Suara macam dalam gua ni cikgu. Dah, <laughs> suara okey ke, suara tak okey? Okey, clear. Okey. Okey, okey, Asal dengar aje, dengar okeylah. Okey okay, kan? Alright, alright. Uh, okey. Yeah. Okay, so yeah. kejap okay, sekejap lagi ni kat sini ni Pakai earphone jelas kan? Ah ha, betul tu. Dia kena pakai earphone saya rasa. Okey, ah, uh, bismillahirrahmanirrahim. So malam ni saya akan ulang balik pasal SMRM. Ah uh, Shanes, shoulder lah untuk khas yang tak tahu apa term short term gitu. Pasal dengan engulfing solid. Ini uh, ni tiga benda ni memang dah korang belajar tapi kita nak betulkan sikit dari segi SOP benda yang korang kadang-kadang macam tak perasan benda tu uh, so kita akan betulkan sikit dan nanti korang akan back test lah Okay so, so saya just spontan tak ada nota uh, so korang kena relate lah so siapa nak buat nota korang boleh tulis Ah, uh, siapa yang tak guna mic ni korang just mute balik uh, kalau nak cakap korang unmute Ah, uh, itu je Okay eh? Uh. Cikgu nanti ajar marking sekali dalam chat Boleh Nanti saya ajar Sekali lah ha, Sekarang ni pukul 9.50 ha, Mungkin 2 jam macam tu lah habis Okay Okay so untuk SMRM dulu ha, Kita ajar SMRM dulu eh Okay SM dan RM ha, ni, Ini adalah SNR lah tapi kita lebih kepada momentum ha, Dia tak tak macam SNR biasa Sebab kalau pakai SNR sahaja Dia ada banyak benda, dia tak spesifik Maksud tak spesifik ni apa dia Maksud dia Kita uh, orang yang biasa pakai SNR Dia akan macam banyak sangat marking Kejap marking V Tapi V dia banyak jenis Kejap V macam ni, kejap V macam tu ha, kalau maki betul A ataupun yang terbalik V terbalik tu kan Itu panggil resistor kan ha, So dia ada terlalu banyak dan pening Mana satu nak maki ni Kalau orang yang newbie dia akan pening Jangan uh, cari out Eh ni V Ni A tak nak pakai semua kan uh, So inilah Saya Kenapa saya buat uh, Kira saya buat Live untuk SNR Momentum Iaitu kita pakai SMRM Yang lagi spesifik uh, So orang yang newbie pun Dia akan Senang nampak Dan dia tahu Nak pilih yang mana Betul tak uh, Itulah Dia punya Reason lah So apa yang korang kena tahu adalah untuk basic SNR mestilah korang kena tahu support dan resistance. Ha, ini sangat basic lah. So siapa yang tak ada basic dia takkan faham lah apa yang saya cakap sekarang. Ah ha, tapi siapa yang ada basic SNR sikit jadi sikit sekalipun jadi dia akan faham juga apa yang saya sebut ni. So untuk support ya. Yeah. Untuk support mesti bucu apa kalau dia punya line chat. Ha, bucu dia mesti bucu Bentuk dia macam V lah ha, Ni support biasa ataupun dia boleh jadi macam ni Dia boleh jadi petak macam ni ha, Ni kita panggil support yang tak berapa yang nak, nak spesifik ha, Kalau dia nak pakai Biasa kalau yang fully pakai SNR ni Dia akan mostly guna time frame besar saja untuk solidkan SNR orang ha, Tapi kalau macam saya aja, Korang boleh guna dekat multi time frame pun tak apa tak ada masalah Tapi saya dah fixkan SOP dia kalau low time frame dia punya momentum tak berapa kuat macam High time frame ha, Itulah dia punya SOP dia Selepas ha, ni kita explain So yang penting korang tahu lah Apa itu support Dan apa itu resistance So kalau resistance just terbalik je Bentuk dia V terbalik Ataupun kita sebut A lah ha, A tak ada tengah ni je ha, Kita panggil A je Okay A Ataupun macam ni Ataupun macam petak A macam ni pun ha, Lebih kurang je So dia tak spesifik jadi apa yang boleh membantu korang dalam pemilihan SNR ni Barulah kita pakai SNR momentum ni Okay Jadi SM SM tu support momentum Tambah momentum je Ah, So kalau untuk resistance RM resistance Momentum nah, Ni saya ulang lah Ha, ni mesti siapa yang biasa dengar Dia akan bosan sikit lah benda ni kan ha, Tapi kita ulang sekejap Sebab tu kita akan betulkan mana yang korang tersilap Ataupun mana yang korang Biasa salah baca lah okay, Untuk SM ni Bentuk dia mesti Ataupun saya sebut sebagai term dia Kita sebut uh, turun sikit Naik banyak uh, Turun sikit, naik banyak Sebab dia kan bentuk dia kan V kan Yang support biasa kan So bila dah sebut momentum ni Kanan dia ada momentum Kalau sini kiri Sini mestilah kanan betul tak uh, That's why lah saya letak nama dia kat belah kanan Supaya saya nak mudahkan Siapa yang belajar dengan saya dia akan tahu Oh momentum cikgu letak kat belah kanan So dia kena ingat lah Mestilah bentuk dia kanan ni dia nak kena fokus So maksudnya kanan ni dia lagi panjang daripada kiri So bawah ni lah kita panggil dia SM Sebab kita nak maki kat bucu dia uh, Bucu bawah ni SM support momentum. Ah ha, dalam chat dia akan banyaklah benda ni. Ha, nanti kita tunjuk contoh. So, kalau untuk RM, Just terbalik saja. Just naik sikit, turun banyak. Ah ha, keyword tu yang kau kena pegang sebenarnya. Naik sikit, turun banyak, turun sikit, naik banyak. Ah ha, so, kalau saya belajar apa-apalah, saya akan lagi suka pakai keyword. Ah ha, lagi senang nak ingat betul tak? So, keyword dia keyword Turun sikit. Naik banyak. Okey. So sini. Naik sikit. Turun banyak. Ha, simple je. Untuk yang pemahaman dia lah. Just in case siapa yang tak faham tu. Ha, ni saya ulang balik. siapa yang dah faham dia akan expect lah benda ni. Dia akan macam ah, dah tahu dah. betul tak? Okay. Okay so sekarang ni kita dah tahu pasal bentuk dia So cara nak marking Ini ha, Ni saya terus cara nak marking lah Sebab so, nanti bila saya explain lagi dalam ni Dia akan makan masa sikit betul tak ha, So bila nak explain dalam ni Saya akan go through next next class lah So sekarang ni kita bila dah masuk Tek tiga ajar malam ni Saya akan couple-kan dia ha, Saya akan mudahkan lah untuk korang malam ni Supaya korang tak serabut kepala Macam banyak sangat nanti SOP betul tak ha, So saya akan mudahkan korang Okay. So far ni faham tak? Faham tak? Cuba komen sikit. Ha, takut tiba saya punya ni hilang ke apa. Orang ha, right, kan faham kan? Ha, simple kan? Oh ada chat. Okay. I Siapa? see. Tengah bekerja ke tu? Okay. Okay faham bagus. Sekejap Okay, siapa buat nota, korang boleh tulis. Ha. So kat sini kita tunjuk contoh dulu ha, supaya korang tahulah bentuk dia saja. Kita tengok bentuk dia saja. Dekat semua time frame kita tengok tak esahlah mana-mana time frame. So contohlah saya pilih H4 dulu. Okay, kalau H4 kita nampak apa? Macam mana nak tahu bentuk SMRM tu ha, Itu persoalan lah So kalau nak tahu benda tu Kita kena tengok line chart ha, Sebab pattern yang saya tunjuk tadi adalah bentuk line chart Bukan candlestick So tukar kepada line chart Kat atas ni ada line chart dan candlestick Kita tukar satu ha, Tukar kat sini So kita tengok Bentuk yang saya tunjuk tadi tu, ada tak kat sini Kalau untuk SM Turun sikit, naik banyak. Ada tak bentuk SM kat sini? Ada. Satu, dua. Uh, kalau SM lah. Ha, ni SM yang tak apa-apa nak cantik sangat lah. Tapi kalau korang nak, ambil lah. Tak ada masalah. SM yang paling terbaik adalah satu ratio tiga. Ha, tu paling terbaik lah maksudnya. Maksudnya, ni kiri. Ha, ni kanan. Ha, itulah saya sebut dia satu ratio tiga je lah senang. Ha, kiri, kanan. So ni satu, nampak tak? Ratio dia lebih kurang tiga kali ganda lah Ataupun empat kali ganda ha, Lebih lagi bagus, tak ada masalah Lebih tak ada masalah Ah ha, Dengar kan? Kalau lift masuk balik boleh tak? Saya tengok, tak dengar suara Boleh, boleh, masuk je Boleh lift So, sama je macam RM Kalau RM pun sama Just RM Naik sikit, turun banyak ha, So, atas ni lah kita marking So, sama Ratio dia pun lebih kurang So, atas ni naik sikit, turun banyak RM Ha, ni kecil sikit je boleh je Naik sikit turun banyak Tapi dia jenis RM yang flat Itu ha, boleh tak ada masalah So ni naik sikit Turun banyak pun boleh RM ha, Yang penting Satu benda je saya nak pesan kat korang Make sure korang tak confuse Side by side dia Contoh eh Dekat sini kan eh, Dia dah terlalu banyak side kan Turun Naik sikit Turun naik turun Sekejap saya mute Nanti bising nanti Eh tak dengar suara Suara dengar tak yang lain suara dengar tak? Dengar ah, Okay dengar So korang yang tak ada suara tu Korang check balik korang punya setting ah, Join audio So saya ulang balik Korang make sure bila pakai SMRM ni Jangan silap side by side dia Maksud dia Ada orang confuse Kerana dia punya Cara dia salah marking macam ni tu, tu, eh. Okay sini dikira Sepatutnya dikira sebagai satu side je Kalau kat sini Bukannya 2, 3 set maksudnya Turun, naik 1, 2, 3, 4, 5 Dah macam banyak sangat set kan uh, ha, So kita Just fokus satu set lah uh, um, Contoh lah okay, Sekejap lah contoh-contoh Okay Sekejap lah contoh Contoh lah korang start daripada support sini So sini Korang tak adalah korang kira sampai atas ni uh, ha, Tak sebab dia dah buat support baru betul tak uh, ha, So satu sini sebagai satu set sahaja Daripada support sini Sampai sini je satu, satu side dia ha, Kalau support sini ha, Dia dah jadi Berapa lah ni Nanti korang pening kan Tapi bila bermula support sini Korang kira daripada sini Sampai atas sinilah dia jadi satu side juga ha, Faham tak Support yang pertama korang kira tu situlah satu Sampailah dia buat Support yang baru Contohlah kita bagi lagi Takut korang pening kan Okay sini support Sampai sini je dia punya satu side Sebab sini dah buat support baru Uh, so jangan pandanglah takut orang fikir oh ni satu side ni uh, satu side ni dia punya pattern lah kadang-kadang uh, korang tersilap so make sure korang tak silap lah dari segi pemilihan side dia tu ok eh clear tak yang pasal side tu ada soalan tak clear kan? uh... <laughs> Cikgu, kalau side dia tu tak bentuk V, maksudnya dia tak dikira lah ya? Uh, okay, kalau untuk contoh lah SM kan. SM, V dia turun sikit naik eh? banyak. Ataupun buat macam flat V pun boleh, tak ada masalah. Uh, yang penting dia jangan buat macam ni. Contoh eh, dia masa dia buat V tu, sebelum dia break kat sini, dia dah buat kacau dah. Baru dia fly. Uh, so sebelum dia break tu, dia kacau, tu kita tak ambil lah. Sebab dia dah banyak support Satu ada, dua, tiga Dia dah banyak support kan So bila dah banyak support dia buat satu side Dua side dah banyak dah ha, Macam ni lah okay, faham. Macam ni Kalau ikutkan sini ni Resistance yang pertama kita kira So naik sikit Terus banyak Okay lah tapi start dari sini Dah jadi resistance kedua Resistance ketiga ha, Sini dah jadi RM juga Tapi side belah lain lah ha, tapi kita tak ada kira semua ni satu sampai ni tak ada kira macam tu kena jangan betul kena faham dulu yang pasal side tu lah ha, macam ni pun banyak kalau secara kita macam uh, mata kasar kita akan nampak lah oh ni naik uh, naik sikit turun aja sampai bawah so turun sampai bawah tu sepatutnya dia macam turun banyak lah tapi macam pattern yang saya ajar dia tak lawa pattern tu dia tak naik sikit turun banyak dia tak ada clean punya turun ataupun kita sebut breakout yang sangat clean lah Ha, ni breakout dia tak clean, kejap macam ni, kejap macam ni. Ha, so tak nak lah macam tu. So tu kira side yang lain lah. Resistant yang lain, resistor lain. Ha, ni dah resistor lain, bucu tu. Sebab bucu tu kita panggil resistor. Hmm. Okay, so itu uh, pemilihan untuk yang side by side lah. Okay, lepas tu, cara nak marking pula. Uh, cara nak marking pun korang make sure tak silap. Okay, untuk Uh, SM Turun sikit Naik banyak Okay First Cara marking adalah Kita akan marking bucu Betul tak Okay Bila kita marking bucu Benda yang korang Perlu Consider dan tengok adalah Shadow Shadow dia uh, Shadow dia pun Sangat penting Sebab apa penting Sebab kita nak Buat satu zone uh, Sebab kita kan Trade ni kita akan ada uh, Risk and reward So bila ada risk and reward, risk and reward tu kita perlulah buat satu zone supaya kita tahu seberapa jauh yang dia boleh pergi ataupun uh, ni lah kalau tak jadi kita tahulah kita nak break kat mana. Kalau dia jadi dia akan betul-betul reject daripada zone kita. Ah uh, ini saya tak tulis lah sebab panjang sangat eh. saya saya sebut ni. Okay so bila macam mana kita nak marking shadow? So cara nak marking shadow adalah guna candlestick. Ah uh. Sebab bucu ni kita dah mewakili body. Tapi kita terlupa. Bila kita buka candlestick. Kita akan nampak satu shadow. Uh, so kita tengok contoh lah. Sama lah. RM pun sama juga. Kita akan marking dia punya shadow. Atas pula. Atas sampai bucu. Uh, ni bawah sampai bucu. So kita tengok contoh. Okay, contoh saya buka dekat daily lah. Contoh eh. Okay. Kita ambil kat sini nampak tak kat sini turun sikit naik banyak okey dia adalah sm ha itu kita punya pattern lah so bila kita marking sm kat sini jangan lupa buka candlestick sekali untuk kita marking uh, shadow dia uh, so kita akan marking dulu bucu dia okey ni bucu kecil sikit zoom in sikit okey tu bucu so tengoklah shadow dia buka candlestick Uh, so shadow dia panjang kan uh, So korang ambil lah Shadow dia lowest Shadow Sebab Kadang-kadang kita akan confuse dia ada Dua candle kat sini kan So Boleh pilih Mana yang paling rendah uh, Shadow antara Dua candle lah So candle yang ni Pendek je shadow dia Ambil yang ni uh, So zone kita Kita dah tahu Berapa besar Zone kita untuk kita Entry bila harga Masuk kat situ So sepanjang ni lah Zone kita sebenarnya uh, Sebab daily Semakin besar Time frame Semakin besar Kita punya reward Eh risk kita Uh, Reset and reward lah So zone ni Berapa pips uh, Nak dekat 100 pips uh, Besaran uh, Itu functionnya Time frame kecil So dalam zone ni Mesti akan ada time frame kecil Punya setup uh, tu lain lah Kita tunjuk pattern dulu Dan cara marking lah Untuk korang uh, Faham Sebab orang dia Marking cara lain kan Okay clear eh Untuk yang marking uh, SM punya Zone ni Okay So sama macam RM. Okay, buka line chart kita akan nampak. Okay, sini naik sikit turun banyak. Naik sikit turun banyak. Ha, so kita boleh dah makin kat situ. First makin bucu. Ha, yang atas ni kan. So ni pun sama makin bucu. So next tengok shadow dia. Shadow dia. Buka candlestick. Kita akan nampak dua candle ni. Dua-dua ada shadow. So bila dua-dua ada shadow, kita akan ambil highest shadow antara dua candle ni. So kalau kita tengok hijau ni lah yang panjang shadow dia. Ambil kotak kita marking. Ah ha, ni saya marking a, ajar cara simple lah untuk marking SMRM. Ah ha, marking dia marking betul-betul sikit. Okey, so tarik kuat sikit. Ah ha, so kita ada satu kotak ni sebagai satu zon RM. Bawah ni pun sama kalau kita buat kotak. Okey sini sampai sini. Ah ha, situlah zon dia. So kita tahu dah. Oh ini adalah zon RM versi daily ha, uh, ni daily, ni SM ha, uh, Ni benda dah pergi kan ha, uh, Okay clear eh? Yang penting korang kena faham dulu Macam mana nak marking uh, Kalau untuk race dia Bila korang dah marking zone ni Cara nak tahu dia valid lagi atau tak Dia punya breakout lah So kalau dia break, make sure dia break Kotak ini ke arah bawah lah uh, Kalau tinggal shadow macam ni tak ada masalah Masih valid Uh, itu cara kita uh, punya risk lah Okay, clear eh? uh, Make sure dia break Lowest shadow dia uh, Dulu saya ajar Kebanyakan dulu saya ajar Bila dia break body, uh, Bila dia break lancat Dah tak jadi uh, So sekarang korang boleh gunalah Apa yang saya dah ajar SOP yang latest ni Supaya korang tak pening Sebab bila korang pakai yang break Uh, lower shadow tadi tu baru tally dengan semua teknik nanti dengan CM apa semua sebab bila kau pakai breakout line chart ni bila dia sampai sini break line chart bila break dia kan uh, buat satu line chart baru kat bawah daripada renian line chart sini uh, so kau orang dah pening nanti bila kau orang pakai teknik yang lain so kalau kau orang nak ikut cara saya aja kau orang make sure pakai bila dia break shadow bawah baru dia tak jadi uh, yang lower shadow ni Lower shadow Jangan kasi break ya. Selagi tak break, selagi tu dia masih jadi. Tapi jangan lupa, saya dah buat SOP untuk first touch. First touch tu sangat penting. So, kita pergi dekat tadi. Kita ulang balik. Pasal first touch pula. Sekarang ni, tadi kita dah ajar pasal marking. So, korang kena ingat lah. TP kat mana cikgu? TP korang boleh pakai dekat next RM. Kalau korang entry dekat SM. So, kalau korang entry dekat RM, iaitu sell. TP korang adalah dekat next SM ha, Macam tu je Tapi bila korang Contoh lah, ni saya tulis supaya korang faham lah Takut laju sangat eh cara ya, cakap Nanti tak leh ramai nak kecap tu lambat lah cara okay, caranya TP Okay first Let's say lah kalau korang entry sell Sell dekat mana? High High dekat mana? RM lah resistance betul tak? Resistance momentum So bila kau orang sell dekat RM, so TP kau orang adalah dekat SM. Ah uh, ni TP lah, take profit. Kokolah ada tak tahu lagi kan. Take profit. Okay so bila kau orang take profit kat SM, dia akan ada uh, satu problem yang biasa kita uh, hadap lah iaitu kesabaran. Ah uh, so apa maksud dia? Okey contoh eh. Setup RM kau orang adalah time frame Contohlah saya letak je time fresh 4 punya setup lah. So, TP kau orang kau orang target dekat SM H4 juga. Persoalan dia dekat sini, satu H4 berapa candle? 4 jam, betul tak? So, sanggup ke kau orang tunggu 4 jam, 4 jam, 4 jam, 4 jam sampai lah betul-betul sampai dekat TP kau orang yang SM kau orang nak tu. Ha, tak semua orang sanggup sebab bila kau orang hold, itu kita panggil hold lah. Bila kau orang hold, kadang-kadang dia memang biru tu dah merah-merah, tu merah. biru-biru. Ah, uh, pening tadi. Okey, jap siapa. Terdengar pula suara saya ni. Okey. Okey, eh clear. Yeah? Tapi bila kau orang pakai dekat low time frame punya TP, ah, uh, bila pakai low time frame punya TP dia akan lagi cepat untuk sampai berbanding dekat high time frame. Jom kita tengok contohlah kalau dia. Okey, contoh. <coughs> So bila korang pakai high time frame tu dia akan ambil masa sikit lah nak menunggu uh, Ya saya cari contoh Sekejap eh Saya cari contoh yang elok sikit lah supaya korang nampak kan Banyak eh, contoh semua mata saya lah kadang-kadang tak nampak lah kita okay, takpe kita ambil lah sini contoh. Ha, ini setup daily. So saya try replay jap. Okay. Korang entry dekat sini adalah sini kawasan RM. Tempat korang nak sell. First korang akan sell first touch. Betul tak? First touch tu maksud dia. Kira kita akan cucuri makan lah. Bila dia masuk zone. Reject tu lah yang kita nak sebenarnya. Uh, rejection tu. Uh, betul tak? So benda tu lah kita panggil first touch masuk terus entry dan rejection tu kita akan curi-curi makan so kita tak boleh nak hold benda tu sebab benda tu bila first touch ni kerana dia sangat jauh uh, sangat mustahil lah untuk dia reject jauh melainkan news waktu tu Ah uh, tu boleh uh, sebab benda yang boleh pergi jauh adalah breakout uh, benda yang boleh pergi jauh rejection dia sangat jarang untuk pergi jauh berbanding news lah kalau news boleh okay, so kalau kat sini ni zone daily Okay, so target korang adalah uh, korang nak entry sell kat sini So macam mana bila harga dah sampai kat dalam, apa yang korang buat target TP korang pula macam mana So kita tengok masuk, okay dia dah masuk tadi kan, sekejap saya ulang balik sikit Laju sangat Tidak apa Kita pergi time frame kecil untuk monitor sebab korang tengok time frame daily dia tak nampak lah uh, kalau daily dia tak break sebab daily kan So start daripada M5 lah kita tengok Okay M5 dia sampai M5 Okay jap M5 Okay waktu dia sampai dekat zone daily ni Apa yang korang buat adalah korang cari TP korang iaitu SM Sebab korang sell dekat RM So mesti cari dekat bawah daripada zone daily Sebab situlah target korang sebenarnya Sebab kalau korang nak cepat TP memang pakai time frame M5, M15, ah ha, tu okey. Itu kalau nak cepatlah sebab apa saya cakap cepat sebab satu candle 5 minit je 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ah ha, sebab bawah ni kita panggil SM, betul tak? So situ kira TP1 lah saja cerita sebab dia TP yang berhampiran dekat bawah zone daily, betul tak? Ah ha, so kita panggil TP1 lah. So TP tu turun sikit naik banyak. Ah ha, dia bila TP ni Cantik tak cantik tak ada masalah ha, TP lah Tapi kalau entry ataupun mapping Kena cantik dia punya SMRM tu ha, Faham eh Kalau setakat TP ni macam turun sikit naik banyak ni ha, Boleh tak ada masalah Kalau dia macam tak cantik pun tak apa Yang penting kita guna sebagai take profit sahaja TP1, TP2 Kalau nak lagi TP3 Kita cari yang cantik yang bawah ni ada tak Dia bukan Ni dia tak double kan ha, Kita nak at least triple lah Ah, ha, double boleh, satu ratio dua boleh Tapi saya biasa satu ratio tiga lah untuk SMRM Ke atas ha. So sini pun ada, turun sikit naik banyak Ah ha, Boleh jadi TP3 Ah, ha, Dia tak isah, fresh tak fresh boleh Tak masalah untuk take profit Bawah sekali ada, turun sikit naik banyak Dah jadi TP4 khas untuk yang suka Nak makan lebih lah ha. Kalau setakat macam ni, berhampiran ni Ah, ha, tu tak payah lah. ambil dah kan Korang buatlah satu sebab dah dekat sangat dengan atas ni Berapa pip je pun dalam scope pip kan So buang So korang ada take profit korang 1, 2, 3 So apa yang saya nak pesan kat sini Atau saya nak bagi tahu kat korang Bila korang pakai uh, zone untuk mapping time frame besar TP time frame kecil ni sangat membantu korang Dari segi kesabaran korang lah Untuk korang close profit korang dengan lebih cepat Ah ha, sebab 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit sepuh bising kau. Ya mute balik. 5 minit, ah ha, 5 minit, 5 minit, 5 minit. Berbanding dengan time frame besar, betul tak? Bila kau orang pakai time frame besar, contohlah TP kau orang kau orang nak time frame H1. Ah ha, contohlah tadi daily kan setup kan. Tiba kau orang pilih H1. Okey kita tengok pula H1. Okey tadi tu ah ha, ni kita buanglah Okay, kalau start daripada zone daily ni bawah dia lah kita akan cari dia punya uh, SMM tu tak untuk take profit uh, So, kalau untuk SM H1 kita cari yang terdekat ada dekat sini satu Okay, so sini dua turun sikit naik banyak So, situ dah jadi TP2 khas untuk H1 lah versi H1 punya So, kat sini uh, dia macam kat sini tak ada sangat lah dia sebab sideways sikit kan So janganlah sampai bawah sangat Sebab tak semestinya dia akan pergi Betul-betul dekat TP kita nak tu Okay so Kalau untuk H1 Kita kira berapa candle dia boleh pergi Okay kalau untuk sekarang ni Satu candle lah Terus tu TP1 dalam masa sejam Sampai TP2 So korang dapat lah Masa korang tu korang boleh predict lah Bila dia, dia pergi tu Korang tahu oh dia dah pampiran ni Korang dah boleh TP close Kalau versi H4 pula Tengok Okay, versi H4 kita buka line chart Ah ha, Ni ha, turun sikit naik banyak Walaupun dia tak cantik Sebab kalau kita nak mapping kita kena cantik kan betul tak? Tapi kalau untuk TP tu korang tak ada masalah Untuk take profit Korang boleh macam agak-agak eh, Macam oh turun sikit naik banyak Bolehlah untuk take profit Kalau entry elakkan lah ha, So boleh jadi TP1 Tapi persoalan dia kat sini Sanggup ke korang tunggu H4 nak sampai Melainkan waktu ni ada news Memang pergi terus Kalau tak ada news Korang terpaksa lah tunggu Satu candle, satu candle, satu candle Sampai lah bawah ni Boleh jadi sehari Boleh jadi dua hari ha, Pening lah macam tu kan ha, Contoh lah saya bagi contoh Dekat H4 bawah ni eh. Okay, bawah ni ada SM ha, Ni yang nampak jelas sikit lah okay, Bawah ni SM Turun sikit naik banyak Let's say lah korang entry kat sini Dapat Okay, dapat dah sebab korang entry kat sini So bila korang entry kat sini korang kena Bahagikan kepada dua supaya korang Tahu lah dekat mana korang nak marking Okay so nampak tak line yang uh, Vertical line ni Sekejap saya tukar color Bagi tebal sikit Macam mana nak tebal lah. Tebal Sikit Okey, okey. so korang tahu ni tempat korang entry. So yang kiri tu lah kawasan korang akan cari TP. Ah. Ha. Okay, waktu ni korang nak entry. Okay, dia dah korang dah entry kat sini. TP korang, ah, ha, contohlah ni versi H4 saja. Siapa yang suka TP H4 saja. So korang dah nampak kat situ. Naik sikit, turun banyak. Okay, sini TP satu. Dah ada TP satu. Tapi siapa yang nak hold tu dia akan cari lagi TP kat atas Okay so dia akan nampak lah pattern kat atas lah ada sikit Macam flat sikit turun banyak Maksudnya flat tu boleh lah macam saya cakap tadi So ni akan jadi TP2 TP1, TP2 So persoalan dia kat sini sanggup ke tunggu sampai berkandel candle H4 ha, So kita tengok eh berapa candle H4 Yang dia perlukan untuk sampai kat, kat TP2 tu Okay so kita tengok dulu sikit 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 ah ha, dapat tak dia banyak makin banyak candle ha, itu dia dia punya persoalan so harap menjawablah ha, so kalau kita kira nak sampai TP1 saja perlukan 1 2 3 candle nak sampai TP2 pula 3 4 5 6 7 8 9 10 ah ha, dah 12 candle dah banyaklah kan ha, okey eh clear eh siapa yang tanya tu clear tak okey tak faham tak pasal ha, take profit cik. Ah, ya. Yeah. Cikgu boleh tanya tak cikgu? Ah boleh. Ah cikgu, ah, kalau masuk ah, macam ni dah masuk zone kan untuk kita buat entry tu. Ah, macam mana nak tahu ah, entry yang tepat macam dia dah masuk zone tapi kita belum tahu lagi whether ah nak tungkan lepaskan satu candle dulu ah confirmation ataupun kita dah boleh masuk kalau dia dah masuk zone. Okey, eh, boleh boleh. Ya. Eh. Ah siapa punya suara? Bising. Dia punya bunyi dia. Okey, tutup Uh, soalan uh, tuan tadi okey saya ajar cara entry untuk yang first touch ni saya ajar cara first touch lah maksudnya first touch momentum okey first entry adalah a uh, jap first entry first entry adalah dia punya percentage untuk rejection adalah 90% Okay, ini adalah first entry ataupun first pullback. Ah uh, kita sebut first pullback lah. First pullback dalam zone tu. Make sure fresh eh. Ah uh, make sure SMRM kita adalah fresh. Dia tak pernah lagi disentuh oleh apa-apa harga lagi dalam zone yang kita mula marking tu. Ah uh, fresh zone SM atau RF lah. Okay, so apa yang membuatkan dia break pula? Berapa? So, 10% adalah breakout. Ha. So, ni korang kena take note lah. Breakout. So, kalau untuk zone tu pullback yang kedua, kali kedua, so kita panggil second pullback lah. Second entry, second pullback kita sebut. Okay, untuk second pullback adalah 50-50. Maksudnya dia boleh break, boleh reject. Uh, so korang kena ingat lah benda ni Boleh break, boleh reject So dia jadi macam tengah-tengah lah uh, Nak ambil tak ada masalah Tapi korang kena aware lah dalam fikiran korang Supaya korang tahu bahawa okay, Korang dah aware dia akan Boleh reject, dia juga akan Boleh break out uh, okay. Kalau apa jadi Kalau dia tiga kali pull back Ataupun Lebih uh, Ini saya boleh jamin lah dia akan break lagi sedang 90% breakout 10% je dia boleh rejection ah biasa reject ni kita jarang lah nampak bila SMRM tu dah 3 kali masuk biasa dia akan break juga kebiasaannya lah kalau korang backtest korang akan nampak 10%, 10 yang 10% rejection Apa ah, betul lah 10% yang rejection tu biasanya waktu-waktu news dia akan terganggu sikit lah hmm sikit okay, clear eh? Ini dah untuk dah dah. ah jap apa dia jap saya check jap macam mana nak tahu dia fresh cikgu line chat ke cikgu kalau ada shadow fresh lagi tak ah betul dia nak tahu fresh tu kita akan tengok dia punya zone yang kita marking contoh eh Okay, khas untuk yang SHZRL oh. siapa nama Bila kita marking dekat SM, contoh SM, turun sikit ni banyak So kita tahu, ini adalah kawasan yang kita nak marking kita marking dulu bucu betul tak yang saya cakap lah Bila marking bucu Next Kita akan marking shadow Pilih dulu shadow Paling rendah Hijau ni lah ha, So kita marking kat situ higher sampai lowest Okay so Apa yang kita nak tahu sekarang Fresh atau tak Bila kita tengok sekarang Dekat kanan dia Kiri dintai Tengok dah Sekejap eh Siapa yang bising tu Tolong mute eh Ada dengar bising tak Sebab saya dengar macam Ada noise sikit Okay Sekejap eh, saya mute je lah Okay dah Okay so sekarang ni Bila korang dah marking SM ni Korang akan tengok belah kanan je nak tahu dia flash ke tak Jangan tengok belah kiri sebab korang tengok belah kiri Dia dah jadi banyak ni nampak kan? ni kiri dia dah banyak dah. So kita sebenarnya kita nak fokus belah kanan je. Cikgu kalau tak ada wig makin kat mana? Just makin dekat body saja kalau tak ada wig. Uh, biasa mostly akan adalah lah wig. Shadow tu wig atau shadow dia sama je. So untuk situasi sekarang ni dia ada tak shadow yang dah masuk kat kanan ni waktu kita dah marking kat sini? Tak ada. So kita panggil dia fresh Zon uh, Dia masih fresh lah So kalau dia masuk Dia akan buat first touch Mesti dia akan buat rejection Walaupun sikit Walaupun sikit atau banyak Kebiasaannya First touch ni Kita takkan lah makan banyak Kita akan makan sikit-sikit tu uh, So next Kalau nak re-entry tu lah Function Teknik-teknik lain Teknik yang ada breakout Tu semua Untuk kita hold lebih Clear? Eh? Macam cikgu Macam tempat cikgu marking tu yang shadow hijau tu bukan FTM Bukan Okay antara dua ni Kita tengok candle dua-dua ni Dia adalah uh, what, dia, dia dia buat what, uh, Maksudnya dia lah yang membentuk RM, uh, SM kat situ Betul tak? Kalau tak ada candle hijau ni Okay kita tengok, tengok eh Kalau saya buang candle hijau kat sini Okay sekarang ni Ada tak kita nampak SM kat situ? Saya tanya soalan dekat tu tadi Shah Shazrel eh Ha, kita nampak. Ada tak kita nampak SM kalau saya buang candle hijau tadi tu yang tuan cakap. Tak kan? So that's why lah kita tak panggil first touch untuk yang candle hijau tu. Uh, ha, macam ni. Okay so candle hijau ni dia penyebab pembentukan SM kat situ. Ha, so faham kan? Okay. Cikgu bila dia masuk zone kita nak tunggu confirmation macam engulf atau SNR atau double top dalam time frame kecil. Okay itu kalau korang nak re-entry punya setup Maksudnya first korang kena curi-curi dulu First touch First touch tu adalah benda yang wajib yang korang kena makan Sebab benda tu sebenarnya Orang kata anugerah lah orang kata Ah, ha, Benda tu memang dia kebiasaan dia akan buat rejection So rugilah kalau korang tak curi kan So next lepas korang dah curi profit So baru korang fikir pasal nak re-entry Ah, Pasal setup breakout ke H&S yang berada dalam zone ke ha, Sebab kalau SMRM dia, dia tak semestinya dia akan reject betul Dia akan kadang-kadang boleh break ha, Selepas dia buat rejection first touch tu So korang kena hati hatilah lah kat situ Clear eh Okay SOP SM lancar turun sikit naik banyak Betul tu Pip Hunter Okay so far faham tak Uh, ni basic uh, basic pula untuk yang SMRM ni. Ha uh, dia sebenarnya sangat simple je, just straightforward untuk benda ni. Ah, uh, cuma korang kena faham pasal SOP je. Ha uh, make sure korang rajin lah tulis SOP ni supaya korang ingat. Oh oh cikgu ni cakap macam ni, macam ni. Ah, uh, so korang ingatlah benda tu. Tapi bila korang dah biasa apply ataupun korang biasa back test benda ni Memang korang akan ingat lah sampai bila-bila recommend, Recommended berapa pip nak ambil Okay recommended. Kalau untuk first touch ni contoh lah untuk goal. Goal ni tak larilah 30 pip, 50 pip minimum kalau first touch. Uh, kalau pair biasa standard 20 pip, 20 pip lah first touch. Tapi saya pesan, saya siap. Untuk pakai SMRM ni make sure zone yang korang ambil tu adalah H4 ke atas lah sesuai. Uh, H4 daily okey lah. H4 dan daily lah saya tulis H4 dan daily. Sebab lagi besar zone ataupun lagi besar time frame tu lagi besar lah dia punya risk dan zone Ah lagi besar time frame lagi besar risiko korang nanti so untuk time frame kecil kita nak pakai untuk apa okay, SMRM khas untuk time frame kecil eh, pula adalah digunakan sebagai untuk kita take profit TP uh, Okay, clear. So kalau untuk tips uh, SMRM ni saya lagi suka lah pakai H4, H4 H4 ni dia banyak sangat setup SMRM setiap hari ada. Uh, tipu lah kalau saya cakap tak ada, mesti ada setiap hari. Uh, like, tapi bila korang pakai daily, dia besar sikit lah zone dia. Dan lagi dekat gold eh, gold tak lari lah 100 pip kalau kat daily punya zone. Tapi kalau dapat daily yang bagi zone 50 pip dekat gol, ah ha, Itu sangat senang lah Maksudnya sangat untung lah korang kat situ Tak adalah besar zone tu Sebab biasa kalau daily Lagi besar rejection dia Okay clear eh uh, Rauf, okey Okay tak? Faham tak pasal berapa pips nak ambil tu? Ah uh, dia ada dua cara lah Satu korang boleh agak lah At least 20-30 pip korang nak close-close lah Untuk rejection first touch Sebab first touch ni saya cakap kita cuma curi dia punya rejection je Kita tak ada dah fikir siapa nak hold ha, Korang kena ingat kan? sebab Kalau korang hold ha, Ni saya cakap awal-awal lah kan Nanti korang terlupa Okay apa jadi kalau korang hold Hold first touch ha, Ni siapa yang buat benda ni Dia akan terbiasalah benda ni Hold Kalau ambil first touch First touch lah saya tulis So biasanya benda yang macam ni Korang memang Memang akan biru dulu So lepas tu korang merah balik Apabila macam tu kan betul tak Ah, Tu yang tak best So make sure kita nak curi rejection dia tu Tapi kadang-kadang kalau first touch ni ada yang Bila kita nanti terus pergi Ah, Itu dia tak ada breakout Pullback entry lah kan untuk next second entry tu Untuk situasi sekarang Just follow je SOP saya Sebab ni uh, ah, best orang pengalaman lah Sebab kita tengok, kita tengok, kita tahu oh, Kita tahulah benda tu dibuat apa, dibuat apa Ah, so kalau korang sendiri tengok Korang akan nampak lah benda tu Clear eh Tak apa korang boleh practice dekat trade view Dia ada yang macam saya buat ni lah Dia boleh buat replay kan Korang boleh ulang balik Yang sebelum punya uh, ni back lah Backtest lah macam ni Kan FTM tak perlu tunggu CI school bag siap dulu ke cikgu? Tak perlu. FTM adalah masuk-masuk entry. Masuk-masuk entry. Ah, uh, dia macam ah, uh, betul lah. Pit Fanta back test dia touch and go. Uh, orang kata touch and go lah. Kita sebut touch and go. Uh, okay. So janganlah kau nak tunggu. Nak tunggu confirmation lah. Nak tunggu. Macam masa kau nak tunggu kan. Lalas dah pergi dulu. So tak best lah. Kita nak entry dulu. Uh, baru kita tunggu. Uh, masa yang kita tunggu untuk second entry lah. Uh, tak adalah kita nak tunggu. First entry dah terlepas. Lepas tu kau tunggu. Betul tu second entry ada. Ah, lala di pergi junam lagi. Ya, ha, tu yang tak best. So kau make sure kau ikutlah SOP saya ajar ni. Cikgu boleh pakai PO dalam zone, boleh tak masalah, tambah spread sikit ya. Ha, jangan terlalu sharp sangat. Nanti kadang dia macam touch sikit je, lepas tu dah terlepas lah orang punya PO kan. Ha, kalau zoom besar, so korang make sure MM korang jaga. SMRM ni just jaga MM lah. Ha, sebab kadang-kadang dia boleh floating sikit je Sikit-sikit Tapi dia tak nak break pun Zone SMRM tu Dia kalau break tu Make sure close candle lah eh, Baru kita nampak dia break Setakat shadow singgah reject tu ha, Janganlah takut terkena Dia ambil SL korang dulu Dah korang tercedok kat tu Okay Kita gunakan SL di low shadow SM Atau cut loss Jika break out candle Dia boleh guna dua cara Umar boleh guna dua cara Okey satu boleh guna SL Tapi make sure SL tu dia lebihkan sikit lah Janganlah terlalu dekat dengan zone yang dah buat tu Ah ha, Tapi macam saya cakap SL ni kebiasaan dia akan ambil lah Terkena SL baru dia pergi Ah ha, Macam orang kata SL hunter kan Ah ha, So kalau korang nak Okay, pakailah tak loss Make sure dia break tu tu baru tak loss Ah ha, So sebenarnya dua-dua ni ada pro and cons Kalau korang nak tahu Kalau korang pakai SL Dia SL hunter berlaku Korang kalau pakai cut loss uh, Dia boleh Pergi sebatang Kedal break uh, Jauh kan? nanti korang kena Reverse So Ikutlah macam cara korang uh, Biasa kalau korang nak selamat Korang maksimumkanlah lah SL korang Sampai 50 pips ke Besarkan sikit kan Just case Kena spike panjang Gila-gila kan Nanti buat breakout ke apa uh, Itu cara masing-masing Tapi saya pesan lah Dua benda ni uh, Korang boleh cut loss Korang boleh SL Tapi saya prefer cut loss lah uh. So make sure jaga M&M Jangan full margin Full margin Confirm yang eh? kan Betul tak? Boleh PO tak area cikgu Area zone tu cikgu Boleh tak ada masalah Tapi PO janganlah Kau lama Make sure kita nak Rejection tu je Korang kena Monitor jugalah Untuk yang first touch momentum ni Kena monitor, uh, monitor juga Kalau korang tak monitor Atau korang busy bekerja Just set saja TP korang berapa pips korang nak 10 pip boleh, 15 pip boleh. Tengoklah pair apa uh, pair apa kan. Kalau gol 20 pip tu so sangat dalam tanganlah. Ah uh, 30 pip boleh makan. Boleh full margin kan cikgu? First first test, first touch. Okey, kalau nak full margin tu risiko masing-masing lah tapi saya pesan elakkan full margin sebab kita tak tahu dia punya floating tu berapa banyak. Ah uh, tapi kita tahu rejection dia ada. Ah uh, ingat eh benda tu. Kita tak tahu berapa jauh ataupun berapa lama dia nak floating dalam zone tu tapi kita tahu dia akan ada rejection dia ha, okay, ingat tu je Jadi, kalau close candle tu pun kena time fresh 4 ke Ah ha, betul pakai time fresh 4 juga Ah, ha, tapi kalau korang nak pakai low time frame contohlah mapping time fresh 4 tapi korang nak macam nak selamat korang yang jenis pakai time frame H1, M30 ha, tu terpulang lah tak masalah tapi kalau saya, saya akan pakai satu time frame je Mapping H4, saya akan H4 punya breakout lah ha, So sebab kita bila korang belajar time movement Korang akan tahu decision tu semua berlaku pada time frame yang sama lah Kalau kita mapping ha. Sebab kalau korang tengok H4 Bila dia, dia, spike sikit, macam terkeluar daripada zone M5 dah buat breakout, betul tak? Tapi setup tu dia boleh jadi lagi sebab H4 dia tak buat breakout pun Haa So jangan confuse lah kat situ So kalau korang tak nak confuse Korang just uh, follow je SOP saya uh, Supaya tak confuse lah Kalau korang confuse nanti Banyak sangat benda nak fikir kan Dulu mula-mula belajar Masih tak faham Marking daily Tunggu first touch kat daily Rupanya time frame kecil dah touch uh, Betul tu tuan Sebab kita bila mapping time frame besar Kita kena lah monitor time frame kecil Sebab pergerakan dia Time frame kecil yang mulakan dulu Betul tak? Aa. Saya baru masuk saja. Ada rakaman ke cikgu Ada ke Nanti habis Habis kelas Saya akan bagi rakaman lah Esok Berser Saya akan bagi Nak full margin boleh Tapi ABC Aa, Betul tu Risk masing-masing Ada RM SM yang tak valid tak Ada Yang saya cakap tadi tu Bentuk dia Kalau SM Okay ni saya delete eh Make sure korang dah tulis eh, nota Okay So kalau SM Turun sikit naik banyak. Tapi waktu dia sebelum dia naik banyak tu. Dia uh, macam ni. Baru dia naik banyak. Kalau RM naik sikit. Turun banyak. Sebelum dia turun banyak tu. Uh, dia macam ni. Baru lah macam ni. So ni elakkan lah Sebab dia dah jadi banyak sangat. Bucu kan. Uh, so kita tak nak. Okay. Clear eh. Okay. So harap korang faham. Oops. Okay. Ha, Boleh guna masa news tak cikgu? Boleh tak ada masalah Cuma Sebab kita tak tahu News tu dia unpredictable kan So korang jaga MM je MM tu penting sebenarnya Maaf terpaksa leave Boleh tak ada masalah Cikgu kalau guna PO buy sell kena tambah spray Just tambah spray dalam Ikut size uh, uh, Spray waktu Pair tu bergerak lah Sebab kalau kita tengok MT4 kan Dia punya bawah pair tu dia ada spread berapa pips kadang-kadang ha, mungkin 2 pips ataupun 2 pips tu maksudnya 20 point lah so dalam entry kita just tambah je 20 point contoh lah kita tengok eh lah. ok buka dekat sini contoh lah contoh kita ok lah kita ambil kat ni ni adalah uh, SM kan H4 kan so kita tengok harga kat sini kita nampak ada 1761 .629. Okay, 1761.63 je lah. Okey. So, let's say lah spread waktu dia tengah bergerak dekat MT4. Waktu ni spread standard gold 3-4 pip je. 40 point lah. So, kita nak buy. So, bila nak buy, mestilah spread kena atas sikit. Kita tambah 40 point. So, jadilah 1761 point. Ha, jadi 1762 lah 0.13 ha, agak-agak lah 2 boleh 13 ke so dia dah jadi kat atas sikit so korang boleh lah adjust contoh eh saya tekan sini korang adjust dekat harga dia berapa boleh tak ha, sini so kalau mt4 adalah mesti ada so 2 0.13 so dia akan berganjak ke atas sikit nampak tak ha, nampak tak line dia dia kat atas sikit ha, ni tambah spread lah maksudnya so, kalau korang nak sell korang tolak lah Buy tambah sell tolak Ingat tu je ha, Macam macam matematik sikit lah benda ni Okay yeah. Simple lah ni Untuk tambah spread tu Jadi, Siapa yang tak faham korang ulang balik video ni Faham tak yang tadi tu pasal tambah spread tu Amina Untuk mapping scalping goal paling mantap time frame berapa cikgu Ah, ha, time frame yang H4 ni dah boleh untuk scalping dah Kini ada ejection tu lah Kita makan scalping sebenarnya ha, Faham eh So kalau korang nak pakai low time frame Tak ada masalah boleh Tapi macam saya cakap lah Kekuatan dia tu Tak sekuat time frame besar ha, Ni kita sambung pasal kekuatan lah So time frame kecil Tak sekuat time frame besar So korang kena ingat. Okay so saya ulang balik. Bermula daripada M1 sampai M30. Ni time frame dia tak kuat lah. So boleh pakai STP. Take profit. Uh, tak ada masalah. So untuk H1. Dia adalah time frame pertengahan. Middle time frame lah. Boleh pakai untuk TP. Boleh juga pakai untuk mapping. Ha, boleh tak ada masalah. Sebab dia pertengahan. So kita boleh lah consider. Tak ada masalah. So H4 ke atas. Ha, H4 ke atas lah. Sesuai untuk mapping sahaja. Mapping lah. Untuk korang mapping. Mana-mana teknik semua boleh apply. So dia adalah setup yang strong. Bila strong maksudnya kita tahulah rejection dia lagi kuat berbanding time frame kecil. Maksudnya time frame kecil dia tak ada kekuatan sangat. Uh. tapi tips dia apa bila bila dia benda ni dia digabung contoh eh. Sebab korang nak sangat mapping kan. So bila korang pakai time frame kecil ni, bila korang nak apply dalam time frame besar, just masuk dalam ni. Maksudnya kita kita akan gabunglah dia akan jadi sebagai time frame menyokong ataupun time frame sokongan menyokong time frame besar apa maksud dia ah ha, ni time frame sokongan lah so dalam time frame h4 punya sm contohlah kita ambil sm h4 ada time frame kecil punya sm juga ah ha, itu kita punya uh, cara nak tambahkan confidence untuk yang sokongan ni kita sebab dia adalah Nak tambah confident je uh, Ni just in case Siapa yang tak ada confident Asyik uh, tanya je Boleh ke buy kat SM ni Boleh ke buy kat SM ni So ini jawapan dia Untuk korang uh, Nak tambah confident Cari dekat low time frame punya SM juga uh, Ni bolehlah sekali Masuk je dalam ni uh, okay. Tak ada tak ada masalah Jenis yang confident tu Kalau ada SM H4 aje Ni H4 punya SM kalau dia jenis confident entry je lah tak ada masalah Tapi ni yang kita buat kat bawah ni Ni hanyalah dibuat khas untuk orang yang tak ada confident ha, Ingat eh faham tak clear tak Clear tak yang pasal ni clear tak cuba komen Takut tak clear pula saya cakap laju ke apa ke Okay clear ha, jadi kita tutup contoh nak lagi clear Okay saya tanya tengok soalan Kalau yang tadi banyak-banyak support, kenapa tak valid cikgu? Tak boleh ambil support paling bawah ke? Yang support yang saya lukis buruk tu, turun sikit naik banyak macam ni kan Dia bukan tak valid, dia macam banyak sangat lah bucu So, make sure elakkan lah benda ni uh, ha, Melainkan kalau macam Masa dia buat banyak ni, tapi kat sini satu point ni tiba-tiba dia buat cantik Naik sikit, turun sikit naik banyak, so korang ambil kat sini je ha, Jangan ambil kat banyak ni dah uh, ha, Okay I'm clear eh? Dekat Traderview ada RM tapi dekat MT4 tak ada. Ha, boleh tak ada masalah. Tapi lagi better dua-dua adalah MT4 dan Traderview. Ha, korang kena compare lah benda ni. Ha, biasa saya kalau saya personally saya akan compare dua benda lah Traderview dan MT4. Saya tolak buy tambah. Betul tu Man. Faham terima kasih cikgu. Okey baik. Sama. So better FTM time fee kecil atau FTM time fee besar cikgu Macam saya cakap time fee besar lah kalau korang nak first touch punya mapping Time fee kecil ni adalah sokongan sahaja ha, Kalau ingat eh, time fee kecil adalah sokongan sahaja ha, So contoh dia, mari kita tengok Okay ni adalah tadilah SM tu Let's say lah kalau orang yang confident Korang boleh entry je tak ada masalah Entry, first touch dah settle. Ni khas untuk yang tak ada confidence saja. So bila tak ada confidence, apa yang korang kena buat adalah Okay, korang buat macam saya Okay, sekarang ni H4 Punya SM lah yang kita marking Ada ha, Tick lah macam tu So, turun satu time frame, check kat H1 Ada tak dalam zone yang sama ha, Make sure dalam zone yang sama lah Ada tak SM dekat H1 Okay, ada tak? Kalau kalau korang tengok turun sikit, naik banyak, ada tak? Adalah, pattern yang saya ajar ada, satu, so H1, tick, ok, ada, tapi kita turun lagi time frame, kita pergi dekat time frame M30, ada tak? Ok, kalau M30, nampak tak pattern SM1, turun sikit, naik banyak, ada kan? So, tick dekat sini juga, ok, M30, kita tulis, M30 ada ni, oh, H1 ada tadi, M30 ada, ok, tengoklah M15, Okay, pergi M15, kita turun lagi. Okay, M15 ada tak pattern dia? Pun ada, dia macam, adalah sikit kan, nampak macam pattern turun sikit naik banyak. Ha, macam tu lah. Tapi kita nampak lah pattern dia ada. Jadi kita, sebab kita nak sokongan tu je. Okay, so, apa yang korang buat adalah marking M15. Okay, M15 adalah nampak pattern sikit boleh. Okay, so benda yang saya nak cakap kat sini adalah, bila korang marking H4 punya SM, dia perlukan Dua Atau Tiga Time frame Sokongan Ingat eh uh, yeah. Jangan lupa tulis nota So dalam situasi ni Ada Untuk set up Zone H4 ni uh, So baru korang yakin oh, Ada ni tiga time frame sokongan Dekat H4 Boleh lah entry kat sini uh, So pullback just entry je kat situ Kita, kita yakin lah sikit Betul tak Ha, macam situasi sekarang dia dia reject lah kan, kat situ kan dia reject kalau tapi kalau dia break cut loss je korang tak payah fikir panjang break cut loss kalau dia reject korang profit so korang macam secure lah profit korang berapa pip ha, so kalau korang hold macam ni contoh eh waktu korang entry first touch memang korang profit sini waktu jenis yang suka hold korang dapat sampai sini tiba dia turun ah ha, waktu ni korang akan gabra sikit korang nak nak close lah nak apalah dia kejap turun kejap naik kan Ha, so elakkanlah sebab tu first touch tu penting. Just usually makan je. So kalau dia pull back, kita tunggulah setup yang baru. HNS ke, BRM ke, uh, engulfing ke, harami ke, uh, baru function teknik tu untuk second entry. Kita nak first entry untuk SMRM ni. Clear tak untuk yang sokongan punya? Loud and clear. Recommended untuk buat layer berapa banyak cikgu untuk scalping. Okay. Kalau layer sebenarnya kita tak kisah pun berapa layer Dia sebenarnya kita depends on lot dan modal Ah, ha, Dua tu je Itu nanti kita ajar lah money management Ah, ha, Tapi kalau kita, saya just macam simple kan untuk korang Make sure modal korang kena dengan apa yang korang entry Ah, ha, Tapi lagi bagus korang set lah Broker korang tu leverage 500 tu dah ok dah Ah, ha, Janganlah besar sangat leverage 1000 2000 ataupun 3000 Itu memang korang akan kaki layer Uh, so elakkan layer lah. Layer tak apa. Make sure contohlah modal uh, 100 USD. Layer 1 sen tak ada masalah. Tapi contohlah korang letak maksimum layer korang 10 sen. 100 USD, 10 sen entry lot. So korang akan ada possibility untuk MC sekiranya dia reverse 100 pip. Betul tak? Uh, tu formula lah. Modal 100 USD. So korang jenis nak layer So layer, layer lah satu sen je Janganlah layer sepuluh sen, sepuluh sen, sepuluh sen Eh jap ha, Ni 0.01 So elakkan layer banyak sangat So kalau korang nak buat maksimum Buatlah lima kali layer ke So kalau lima kali layer maksudnya Kita akan ada 0.05 pun sen Lot lah So kalau kita kira balik Berapa lama kita nak MC Kalau dia reverse Kalau dia tak profit So kita perlukan 200 pip reverse ha, Daripada zone kita ha, Betul Betul tak? Barulah MC ha, Itu cara dia lah ha, Tapi kalau kita entry 10 kali layer Dia jadi 100 pip lah Reverse baru MC Itu korang kena kira, kira benda tu Benda tu penting sebenarnya untuk korang tahu Tak adalah korang macam Gelisah ha, Waktu kerja korang entry banyak-banyak tak ada, korang gilisah So at least korang tahulah lah Calculator ni korang macam oh, At least aku tahulah Aku akan MC 500 pip Kalau dia reverse ha, Macam tu lah angkaran dia kan ha, Betul tak? Jika korang uh, full margin Korang memang akan fikir benda ni je Reverse MC ya, Macam tu je ha. So kalau macam contohlah Orang yang entry Dah lah Model 100 USD Entry 20 sen 20 sen 20 sen lot lah So dia perlukan 50 pip sahaja untuk MC Sebab kalau korang tekan calculator 50, uh, 20% sen, darat 50 dapatlah ni balik uh, Betul tak? Uh. Okay clear ya? Okay sekejap ya? eh Clear cikgu Okay Adakah ukuran maksimum untuk zone entry cikgu? Tak ada ukuran. dia lagi bagus uh, mapping je kat time frame kecil. Eh, time frame kecil pula. Mapping kat time frame besar. So korang just focus based on time frame sokongan dekat time frame kecil Dalam time frame besar itu Kalau tak ada tak ada masalah boleh Tapi untuk yang sokongan ni dia adalah Benda yang boleh membantu korang yang tak ada confident untuk entry dekat SMRM uh, sebab nanti tak adalah korang tanya oh, Cikgu boleh ke entry ke SM ni ha, So kalau korang tanya jawapan tu tak sama Korang akan cari okay. Cari time phase sokongan ah ha, Itu je jawapan dia So selain daripada time phase sokongan Confluent, ada yang gaffing solid Ada apa lagi ha, Itu korang kena fikir lah tu Based on technique yang saya dah ajar ha, Kita sikit-sikit dulu eh Okay clear eh? so far clear tak untuk SMRM ni Cuba korang komen sikit. Saya rasa ramai tidur eh. Okay. So saya harap siapa yang dah memang pakai SMRM ataupun dah tahu SMRM at least dapat sikit dari segi mungkin pembetulan SOP yang biasa korang pakai tapi korang tersilap ke apa ke so korang betulkan tambah mana yang kurang tu supaya korang tak tersilap lagi Okay. So kalau korang faham Tak ada soalan pasal SMRM ni Saya akan pergi dekat HNS pula Okay tak? Okay oh, Sekejap saya tengok soalan panjang tu Cikgu entry SM dan RM Bukan semua FTM kan? Okay Untuk entry SMRM ni Fahana Make sure ah, Ni Fahana ni Tadi apa nama? Sheena eh ah, Okay untuk entry SMRM ni memang first touch tu kita nak wajibkan makan curi-curi uh, Sebab semua SMRM mesti akan ada first touch tu Ah uh, Tapi bila tak fresh dia dah tak jadi first touch lah Ah uh, Dia dah jadi second touch, dah jadi third touch Ah uh, Ataupun second pullback, third pullback tu lah Macam saya tunjuk tadi Cikgu beri contoh tak? SMRM yang bukan FTM Okay, kalau SMRM yang bukan FTM tu Dia dah bukan first touch Dia dah jadi second pullback, third pullback lah Yang saya tunjuk Sekejap eh, ada tadi? Dah delete lah Oh, dah delete lah Okay, contoh kita cari yang Macam macam yang dia tanya Kita tengok boleh eh Okay, kita buka time frame Time frame yang banyak kali berlaku Daily lah Okay, sekejap cari yang berkali-kali. Okey, ya ni ada contoh. Ha, saya harap menjawablah soalan dia. Okey, kita tahu dekat sini ada RM. Kalau buka can, uh, line chat kita akan lah Ada naik sikit, turun banyak. So kita tahu benda yang paling pertama kita nak tahu nak ambil tahu sekarang ni adalah first touch dia, iaitu fresh atau tak fresh je. So kalau kita tengok dari sini kita marking, ok sekejap ni saya replay dulu So jangan tengok kiri, tengok kanan je Ada tak shadow yang dah kena dalam zone yang kita baru marking Tak ada kan So ini kita sebut fresh zone Bila fresh zone, kita akan makan lah first touch tu So kita tengok, first touch tu maksudnya Pertama kali masuk dalam zone Shadow yang pertama lah Ataupun harga yang pertama kali masuk dalam zone yang kita marking tu So sekarang tak masuk, tak masuk. Kita nak curi dia, okey, masuk. Okey, waktu dia masuk ni, jangan tengok yang candle kanan ni, tengok yang candle reject ni. Itulah first touch kita nak curi yang tu je. Ha, kalau kita hold dia naik balik dalam zone. Ha, itu tak best. Sebab tu saya letak first touch ni jangan hold. Okey, bila kau orang entry kat sini, itu kita panggil first touch. Apa tak dia punya rejection dia sampai nak dekat 150 pips. Ah ha, ni kalau time frame besarlah. Tapi korang mahu lah, tanfik kecil. Ha, sebab kalau tanfik kecil dia akan floating kat atas ni. Betul tak? Ha, okay. Faham eh? So ni first touch. Okay. Bila dia masuk lagi. Itu baru jadi second touch. Dah jadi second touch. Masuk lagi sekali. Okay. Dah jadi second touch. Second touch saya cakap apa ni? Bila second touch 50-50. Okay. Saya tulis balik. First touch. 90%. Reject. 10% breakout BO lah So second touch saya tulis second touch ni ST je lah ha, Kapal panjang nanti tak cukup space 50-50 maksudnya 50 boleh break boleh reject So situasi sekarang ini adalah second touch Kali kedua dia masuk dalam zone yang sama dia buat rejection Sampai bawah ni lah ha, Ah ni kalau situasi yang reject lah kerana dia boleh break terus. Uh, so korang kena aware lah benda tu. Macam saya cakap tadi lah. Korang kena aware bila korang nak entry dekat second touch ni korang kena tahu dah. Okay aku sekarang ni entry dekat second touch. So aku kena alert lah. Bahawa second touch ni boleh boleh jadi dia break. Boleh jadi dia reject. Kalau dia reject curi-curi profit. Janganlah korang hold. Uh, melainkan second touch korang tu adalah korang punya reverse candle ataupun uh, Break back up pullback entry dekat low time frame uh, ikut ikutlah tak ada masalah okay, So kalau third touch biasanya dia akan buat breakout 90% break ah uh, ni touch ke atas so kita tengok touch pula okey dia dah ni kita tengok kalau dia masuk balik dia jadi third touch third touch Okay, dia reject tapi kalau saya saya tak ambil ah touch ni so sampai lagi touch ke atas maksudnya empat kali break empat kali sampai tiga kali ke atas maksudnya ni dah kali 4 boleh di break so bahayalah kalau korang entry betul tak ah uh, so ni kira nasib lah third touch dia reject tu so elakkan lah kalau nak entry yang third touch ni tapi korang tahu bila dia dah tiga kali nak sentuh ataupun lebih daripada empat kali kalau korang dapat buy daripada bawah korang just hold saja itu tips yang penting jugalah biasa saya pakai biasa saya tengok juga SMRM tu so kalau, saya nampak KRM okay, ni dah baik kali uh, atas dah, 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 tahu dah kalau dia turun contohlah ni RM nak sell tapi kita tahu oh banyak kali touch ni eh. So, bila dia jurnal-jurnal, just focus buy sahaja. Setup-setup buy yang korang jumpa lah. Uh, CM ke, Engulfing ke, Harami ke yang buy bawah ni. So, just focus buy sampai lah dia break kat sini. So, hold lah. Uh, tu pun tips untuk hold. Okay, so clear eh Okay, tak apa. Siapa yang terpaksa keluar tak ada masalah. Boleh-boleh. Okay. Kalau saya nak tahu saya tak tu fail entry kita kat time fail besar tu kena make sure body CS tak keluar zone dalam time fail yang sama je cikgu. Betul tu. Jangan time fail yang sama. Even time fail kecil dah break luar zone tak ada masalah, boleh, tak ada masalah. Tapi kita nak tengok decision dia tu. Ha, sebab time fail yang sama adalah uh, decision kepada mapping yang time fail yang kita pilih tu. Ah uh, contoh H daily so daily lah decision kita. So kalau H4 H4 mungkin break awal. Kalau kita tengok oh tak ada. Ha uh, tak break. Okey lah tu. Kalau M5 confirm dah break awal kan lah M5. M5 nak cari jauh sikit lah Dia macam lagging sikit eh. Biasa okey. Ah eh. uh, jauh sikit nak lah cari. Tapi korang faham kan? yang penting dapat point yang saya cakap tu. Okey. Okey, ada orang tanya, "Cik cikgu tengok price gold H4 atau daily?" Ah, H4. Adakah price dah masuk zone SM? SM. Okey, mesti SM ni kan yang dia maksudkan. Okey, so bila kita marking SM tu, kita check dulu. Okey, so first touch sepatutnya dia dah ambil kat tengah ni. Kalau kita tengok sini dah first touch. So sini jadi second touch. Ah, ha, tu korang kena ingat eh. Kan sini kita marking SM turun sikit naik banyak. Pullback dia first touch dia dah masuk dulu. Reject terus pergi. Ha, ni korang, cucu cucui lah dapat berapa pit korang nak kan. Ni dah jadi second touch, second touch reject juga sebenarnya kalau korang monitor kat time frame kecil. Okey kita pergi time frame M5 kita tengok eh. Okey sini second touch tadi eh yang yang baru masuk kali kedua kan. So dapat sini profit juga sampai sini. Ha, so korang hold lagi dah masuk second third touch. Ha, ni dah third touch dah kan, eh. ni. Ha, so elakkan elakkan nak cari buy kat situ. Sebab dah jadi third touch. Kalau pergi H4 tadi kan. Ha, ni on the way lah. Dia tak ada decision lagi. Lepas tu so, biasa saya pesan apa dia. Kalau kandar panjang macam ni. Elakkan cari entry yang kandar panjang macam ni. Highest macam ni. Lower dia sampai sini. Sebab apa? Sebab kalau dia nak fly sekalipun. Dia perlu break setup highest dekat sini. Baru boleh jadi buy. So. Paling terdekat dekat bawah ni. Mungkin boleh jadi sell. Dia akan break bawah ni dulu paling terdekat kan? Uh, so kalau dia nak naik tu macam makan masa sikit lah mungkin naik Tapi floating sideways kat dalam tengah-tengah ni uh, Elakkan lah kalau entry dalam zone panjang macam tu Make sure dia break lowest candle panjang ni dulu ha, Baru korang akan nampak dia nak pergi mana Untuk situasi SM ni dia tak break lagi lah uh, Tapi bila dah masuk third touch korang dah aware lah benda tu Mungkin sebab tu student cikgu dah ramai tu jadi lag oh, Mungkin lah kot Okay so kita pergi dekat HNS ha, Ni lama juga kita ambil dekat ni First touch So make sure korang study eh ha, Sebab saya jarang nak ulang-ulang Tapi saya akan ulang lah kalau biasa saya dah freean Cuma kalau macam next class tak adalah saya ulang lagi benda sama Saya akan masuk benda baru lah ha, Saya akan ulang bila saya dah habis semua benda Cikgu minta maaf terpaksa keluar Boleh-boleh tak ada masalah Okay so So faham eh pasal SM dan RM sangat simple Okey. Ja. Okay, so saya nak ajar pasal head shortness. Ha, ni ramai favorite pakai shortness ni. Head and shoulder. Head and shoulder. Ha, ataupun biasa korang biasa pakai QM lah kan. Tapi saya sebut head and shoulder ya. Ha, so dalam group korang pakai term yang sama supaya orang tak pening. kadang-kadang ha, newbie dia akan pening. Eh, bila masa cikgu ajar QM ah ha, itu dah berlaku benda tu orang akan pening so elakkan pakai term-term lainlah ah ha, itu orang kena pesan-pesanlah dekat kawan kalau macam ada pakai term lain so nanti kita tak naklah kita punya kawan pening ah ha. okey so untuk head and shoulder pula HNS benda ni memang ramai sangat pakai ha, Okay, so kalau saya nak simplekan benda ni, HNS ni kalau dalam teknik yang lain dia lebih kurang je macam BSM dan BRM. Apa beza dia? Ha, tapi saya tak cakaplah sama. Saya cuma boleh bagi perbezaan dari segi SOP dia lain sikit. Ha, cara bacalah. Kalau BSM BRM ni kita panggil dia uh, breakout SM atau RM maksudnya dia breakout dalam keadaan momentum. Tapi kalau HNS ni dia adalah general. Dia boleh jadi breakout support resistance biasa boleh jadi breakout momentum dia ada benda lah kat situ so SOP dia pun lain macam saya ajar kat YouTube ataupun kelas lah so apa yang saya nak betulkan kat sini memang ramai tahu pasal channel ni tapi tak semua tahu pasal SOP dia secara lengkap lah so saya akan cuba lengkapkan SOP dia supaya korang tak silap baca Okay, so cara dia H&S seperti yang paling simple Takkan korang tak ingat lagi kan Kalau untuk kita cari buy Buy adalah low Tempat kita nak beli Sebab apa kita beli kat low Sebab harga murah Buy kat low kan So itu korang kena peganglah prinsip yang basic ni dulu So H&S sell Sell adalah Jual dekat high sebab apa kita nak jual dekat high sebab harga mahal Kita nak harga yang mahal baru kita boleh profit ha, So korang kena ingat lah benda tu Jadi dekat sini permulaan dia bila korang lukis Kau ha, Korang kena biasa lukis untuk yang biasa, untuk yang tak tahu kan So contohlah set up buy okay. Apa yang korang fikir dalam kepala Okay buy Macam mana aku nak lukis buy eh? Oh so aku akan bermula dengan bucu low So, lukis lah bucu low. Okay, bucu low macam ni. Okay, aku dah ingat lah kepala. Ha, Masuklah ke kepala. Low. Lepas low apa? Dibuat high. Okay, dibuat high. Low, high. Ha, ni low. High. Lepas tu apa lagi? Okay, lower low. Lepas tu, high, high. Cukup empat bucu ni dah cukup dah. Tak perlu banyak-banyak bucu. Ha, kalau macam korang dah biasa pakai ataupun korang expert, korang boleh lah pakai yang lebih daripada empat bucu ha, dia minimum 4 bucu clear eh 4 bucu so maksimum korang tak kisahlah sampai korang faham tak ada masalah 4 bucu kat atas tapi kalau korang yang newbie make sure korang pakai 4 bucu 1 bucu 2 bucu 3 dan 4 ha, tu cukup lah so bila korang lukis low high lower low high high korang akan cari buy dekat mana high atau low mestilah kau cari buy dekat low ha, ni kira setup pattern lah so buy setup adalah di sini Okay. so kalau sell korang akan bermula daripada high low high high low way low high low low high high low way low, low. Ha, sangat senang Benda ni dah diulang berkali-kali Tapi ada satu benda yang Tak ramai pakai ataupun Ramai terlepas pandang ha, Saya kadang-kadang saya pesan je Tapi tak semua uh, Perasan ataupun tak semua Take note lah. ha, Macam siapa yang personal coaching Saya akan betul-betul push lah Saya akan pesan benda ni ha, Ingat ni, ingat ni ha, Macam tu supaya dia Oh macam ni Oh patutlah saya silap ha, Benda tu tu yang akan berlaku So untuk korang make sure korang Take note. Sebab kalau beramai-ramai tak semua saya boleh fokus Betul tak? Okay so cara nak uh, Nak tengok mana yang kurang Okay kat sini korang tengok starting daripada Line chat betul tak? Tapi janganlah korang lupa bahawa kita ada Candlestick juga Okay jom kita tengok contoh eh Sekejap eh saya nak tengok ada terlalu pandang sekejap eh Okay bucu Bucu Okay takde kot Okay so kita tengok contoh pula dia ajar spontan ni kerana dia mungkin terlepas point sikit ha, Dia berbeza dengan ada notes, biasa saya letak notes sikit lah supaya saya tak, tak lupa point tu Okay <coughs> Kalau teknikal yang saya ajar ni korang boleh pakai lah untuk semua pair ha, Bukan sahaja, tapi kalau untuk contoh saya letak lah goal ni Berapa harga personal coaching? Saya tak buat dah personal coaching Sebab busy sekarang Ya Shana ni time frame berapa elok nak buy sell cikgu Okay ah ha, tu telah. Kalau untuk time frame Okay time frame pula Time frame H4 ke atas sesuai untuk mapping ah ha, Sama je macam tadi H4 ke atas lah Kalau H1 sahaja Boleh guna entry Boleh guna mapping Ha, tapi entry jarang lah, biasa entry macam lambat sikit kan So kalau M30 ke bawah Sampai M1 Boleh guna entry saja. maksudnya set up entry lah uh, ha, Sorry lah buruk sikit tulisan, pakai mouse Okay so, okay, faham kan yang ni eh ya? Okay so kita tengok contoh <coughs> Mana yang ada eh? Okey, ah ha, kat sini ada. Okey, contohlah kita pakai H4 sahaja. Okey, cara dia nak tahu contoh kita tengok satu setup buy dulu. Kalau buka line chart kau akan nampaklah kat sini ada bermula low. Dia make sure bucu eh kau orang akan tengok. Satu bucu kat sini high. Okey, dia ada high sikit. Kat sini jadi lower low. Lower low, break low ni kita panggil lah lower low kan Kalau kat bawah ni break low ni jadi low low Kalau sini dia break high ni jadi high high Ah, Jangan ambil high high kat sini Aa, Kita tak ambil kat sini, kita ambil yang dekat-dekat dululah Pertama kali breakout itulah yang kita akan label dulu So Situasi dia sekarang, kita dah makin empat bucu Memang kita tahu, oh HNS Dalam bentuk line chart Tapi jangan lupa Candlestick dan shadow Haa dua benda ni Candlestick tu maksudnya shadow lah sekali Okay so kita tengok balik Bucu yang kita marking tu Okay low dan high Kita fokus bucu low dan high tu Low dia kat sini kan Sekejap tengok balik Kalau korang confuse low dia mana Letak Particle line ni Korang tengok Kawasan dia Haa kat kawasan tu je Okay so Kawasan low dia Antara dua shadow ni Betul-betul break tak oleh lower low? Sekejap eh. Okay, so tengok ni, ni low, ni lower low bawah ni. So make sure low ni, di break out body juga oleh lower low. Bukan uh, shadow ni, mesti di break out oleh body dia juga. Ha, faham tak? Maksudnya, body lower low ni break lowest shadow dekat low ah ha, sini low lah kawasan low so dia buat breakout so valid lah yang low dan lower low ni tapi yang untuk bucu shadow atas dia pula untuk high sebab atas tu kan high high kan bucu high so bila bucu high kita tengok shadow dia dah kena break tak oleh body high high dah sebab kita nampak satu candle batang dia panjang kan ha, dah break So barulah valid untuk kita cari buy So cara nak buy kita akan tunggu pullback sahaja Just tunggu pullback baru kita akan entry buy uh, Okay clear huh? So risk kita, kita boleh pakai dekat Kau uh, Korang boleh pakai teknik CM uh, Waktu ni korang akan kena apply lah yang teknik yang saya ajar tu semua CM ataupun uh, Channel sikat trafik kecil juga ke ha, uh, Tapi kalau dalam ni Lagi senang Make sure selagi dia tak break kotak korang ni Selagi tu korang boleh cari buy ha, Macam ni Elakkan lah nak buy walaupun dia naik Tapi elakkan lah buy Sebab dia dah break kan Bila break dia dah bagi hint lah maksudnya So kat sini uh, Dia buat rejection So korang boleh cari buy uh, Simple je Low high, lower low, high high Pull back entry Okay so kalau untuk situasi sell kat atas ni Okay kita nampak ada setup <coughs> Okay jap Okay so dia kita punya high dia dekat kawasan sini Okay dia mula high Low Ayah high, high lower, Low low So sekarang ni kita check dulu Low ni shadow dia Dah break ke oleh body lower low uh, High ni pun sama High dia shadow dia dah break ke oleh high high So kita check dua benda tu Buka balik candlestick Okay kita nampak Shadow high dan low dia dekat mana So antara high ni Highest shadow dia dekat sini Antara low ni lower shadow dekat sini uh, Kita buka balik candlestick Nampak uh, line chart tu Betul tak? Kat kawasan ni kan uh, Ni bucu dia kan So ni bucu untuk high So belakang ni jangan fokus Shadow belakang ni dah Shadow ni tak boleh fokus Kita fokus yang dekat kawasan ni je So korang tengok shadow Shadow So dah break out body tak? Kat sini body candle ni Break shadow Body ni break shadow Barulah hash and tu Valid Ah, Baru valid lah So bila valid So korang boleh marking dekat high Untuk korang cari sell So buka balik candlestick tadi Highest shadow kat sini So lower shadow korang dekat bucu ni lah ha, Itu zone korang untuk cari sell Selagi tak break dekat highest tu Selagi tu masih valid So kalau kita tengok situasi sekarang Dia tak break lah atas ni Atas ni punya kotak dia tak break So selagi tu korang boleh cari sell Kalau dia tak buat breakout atas Time frame yang sama Kita eh? ha. lihat <coughs> So saya nak cari je kot kod lah ada SNS yang dia tak valid kan. Yang tak yang dia dia, dia tak break shadow tu. Ada je. Ah benda tu memang ada. Saya cari je eh. Okay, sini. Dekat sini atas ni banyaklah yang dah dah pergi kan. Yang <coughs>

Sambil-sambil saya tengah pusing-pusing cari Saya nak cari yang dia tak buat breakout high dengan shadow low tu Ada je, banyak je, cuma mata saya malam dia tak apa-apa nak nampak sangat Kadang-kadang terlepas pandang, padahal benda tu ada je depan mata Ya, lah, saya tengok dulu Macam ni je Low, high Sekejap Low, high Low, low, high, high Ini yang jadi Ok Cikgu kapan kita guna SM, HNS Atau cik, cikgu lainnya Selagi ada setup boleh pakai Tak ada masalah uh. So yang penting Kena ikut lah SOP yang saya ajar tu Ha, uh, kalau ikut SOP, insyaAllah boleh pergi. Cikgu, macam mana nak combine solid engulfing dengan Shannas? Combine. Dia Kadang-kadang kita tak combine pun Benda tu sebagai confluence je Dia automatic ada kadang-kadang uh, Dia sedar tak sedar Ada je sebenarnya benda tu Tu ada cikgu Dekat mana tu Belah kanan Dekat Sini Sini ya, saya check dulu low. low high Lower low hai low, hai Tu buat break Ada je hai tu ok tak apa. tapi yang penting korang faham lah yang pasal yang saya ajar ni ha, itu je point yang paling utama so make sure korang tahu dia punya SOP So korang elakkan Aman mana yang saya cakap tu elakkan Kalau just in case takut kita salah baca kan ha, Tu kadang tersalah baca ha, Tu benda tu memang selalulah lah berlaku Okay ha, Macam ni contoh eh ni pun dia jadi HNS juga tapi HNS dia kalau kita check balik Okay, kalau kita tengok pattern memang cantik sangat action dia Dia buat low, dia buat high, dia buat low low, dia buat high high So kebiasaannya orang akan carilah entry kat low Betul tak? Tapi untuk candlestick dan line, candlestick dan shadow Nampak tak low dia ni Shadow dia tak pernah di breakout pun oleh lower low So setup ni dia tak pakai lah action ni Lower low ni tak breakout pun Shadow dekat low uh, so dia kita tak ambil lah HNS ni uh, dia boleh jadi Setup fake out HNS dia boleh tipu-tipu dia boleh macam buat kita terkena uh, tapi kalau korang nak pakai makan SM tu boleh lah sebab situ ada SM yang fresh turun sikit naik banyak uh, tapi SM bukan untuk korang hold uh, so dia tak pergi lagi lah Okay, itu satulah benda yang korang kena tahu So lepas tu kita kena tahu pasal gabungan dia combo nak entry SM plus eh, SMRM plus HNS. satu ha, pun saya suka pakai je eh. Tapi yang tadi kau faham tak setakat ni? Cikgu HNS ni si, kalau HNS buy kena kad permulaan trend buy atau HNS sell kena permulaan trend sell. Okey, kalau tengah-tengah, make sure jangan bagi dia sideways lah. Ha, jangan bagi dia sideways macam ni. Dia bermain kat kawasan yang sama je. Macam ni kan Dia main kat kawasan sama je Janganlah Ambil action dan sebagainya Macam tu Make sure at least Bila dia buat kat kawasan sama Dia kena break lah ha, Baru korang boleh cari So lagi sesuai Kalau dia buat trend Macam Bila dia dah naik jauh Carilah sell setup Bila dia dah turun jauh Carilah buy setup ha, Kalau dia dah naik jauh Janganlah Tengah-tengah jalan ni Korang nak cari buy Macam elakkan lah Kalau boleh Sebab korang potensi Nak ada floating Ataupun setup fake out Ha, kebiasaan biasa dia dah naik tinggi ni Elakkan cari buy Sebab kebiasaannya memang akan buat fake up setup Mereka ha, kan dia sideways sekejap Sideways sekejap Dekat time frame daily sideways Boleh cari time frame kecil punya entry Sebab time frame kecil dia mungkin belum sideways kan Dia buat trend juga ha. Okay So, masuk entry kat net shadow high atau low lah kan. Betul tu. Kita ambil dekat net ataupun shadow je. Uh, so, kalau korang nak tengok cara marking. Boleh marking dekat. Uh, dia punya bucu. Dia banyak cara nak marking sebenarnya. Uh, so, korang ikut mana yang mudah. Kalau lagi senang ikut cara yang saya ajar tadi. Just marking. Uh, so, make sure korang kena check lah dia break high atau low dia punya shadow ke tak. Uh, so, kalau tak break. Itulah zone korang untuk korang entry Selagi dia tak break Kalau dia pull back dalam zone tu Okay so Kita nak sembang pasal Combo pula Kalau combo untuk HNS ni ha, Ni pun salah satu Favorite setup lah Kebiasaannya dia akan Berlaku TP HNS TP kalau korang sebut pasal Take profit Tetap sama SM atau RM je Ha uh, korang boleh pilih low time frame yang punya SM ataupun high time frame punya SM sebagai TP korang untuk sell. So kalau buy, TP korang dekat RM lah. Betul tak? Ha. Uh, so tak nak lah korang confuse nanti. Kan saya sebut TP korang HNS juga kan korang confuse kan, betul tak? So make sure TP tetap sama. Selepas daripada dulu lagi saja, TP saya tetap SM atau RM juga. Ha uh, sebab itu teknik SMRM ni adalah benda yang paling core dalam semua teknik saya ajar. Dia paling utama. Okay, clear? Eh? Boleh bagi contoh hashtag lebih 4 bucu? Boleh je. Jadi kita bagi contoh. Okay, untuk situasi combo, ha, ni sangat favorite setup benda ni. Ini ha, abang yang welder tu rajin pakai. Nama ni abang Azizi. Ha, dia suka pakai benda ni. Okay, so ha, biasa personal coaching saya ajar lah yang combo setup ni. Untuk SM, RM plus HNS. Buruk ha. Urut sikit tulisan. So setup dia just alpha pattern je. Ah, ha. dia tak semua setup HNS ada benda ni. Tapi mostly ada. Tapi tak semua perasan benda ni. Tapi kadang-kadang ada lah yang perasan. Okay, contohlah sel. Sel. Okay, sekejap. So, kalau sel dia akan jadi high, low, higher high, high, low, low. Betul tak? So, benda yang saya nak korang hafal adalah sekarang ni dia buat apa? High. Dia buat low. Dia buat high, high. Dia buat low, low. Eh, sama lah macam tadi. Betul tak? So, benda yang korang kena nampak sekarang ni adalah first entry adalah HNS HNS punya rejection lah first entry first kebiasaannya dia akan memang reject kebiasaannya dia akan naik balik untuk ambil order dekat RM baru dia boleh pergi Itu ha, tu kebiasaannya lah kalau korang perasan ha, tapi korang jangan berharap dia akan pergi dekat RM cumanya saya boleh bagi tahu kebiasaannya dia akan buat setup macam ni uh, ha, kadang, kadang ada yang first entry dia pergi terus ha, Tapi ada sangat selalu berlaku Dia first entry dari jet dia naik balik pergi RM ni terus pergi jauh uh, ha, Kebiasaannya buat macam tu So ini adalah second entry korang So TP korang untuk first entry ni adalah macam scalping lah Bila reject just close saja Ataupun TP korang macam saya cakap pakai SM untuk sell dekat low time frame Tapi untuk HNS yang dekat RM ni High high korang sama dengan RM Lebih kurang lah sebab dia naik sikit turun banyak kan Yang saya lukis ni kan ha, So dekat sini Second entry korang TP korang adalah dekat TP1 sini Yang tempat korang entry yang first tu lah TP1 TP2 ha, Tempat yang dia reject First first tu Masa dekat TP1 ni ha, Situ TP2 Dan TP3 Sampailah dia break Lower Low ha, Itu antara dua tu lah Risk korang Kalau dia break RM Guna Shadow ha, Dia body ni Body sini Break BO lah Breakout Shadow Highest Shadow highest Shadow high lah High RM uh, Antara high dekat RM punya shadow situ Kita akan guna sebagai kita punya risiko kita uh, Kalau break tak jadi setup tu So korang kena lihat benda ni uh, So saya apa yang saya ajar ni Hanyalah untuk uh, Set up lah Tapi kalau dia tak jadi korang tak loss je uh, Janganlah korang fikir Holy grail ke apa ke betul tak So kalau buy just terbalikkan sahaja Ah. Uh, okay, jap. Buy. Eh. Okay, okay, jap eh. So kalau buy, kita tahu dia buat low, high, low, well, low, high, high, Kita nampak high, high dia, dia membentuk SM juga. Dalam masa yang sama, dia buat HNS. Dia ada low lah untuk kita buy. So pullback ni, buy dulu kat L ataupun low mestilah kita akan close dulu dekat first entry second entry just tunggu dia pull back dekat SM untuk kita makan lebih ha, so korang boleh lah makan lebih so TP1 ha, ni first second entry dia ada TP1 kat sini sini adalah TP2 yang waktu first kali dia reject ha, so kalau korang nak hold lebih BE ha, BE tu penting lah tapi kalau dia waktu dia pergi SM ni dia tak nak reject uh, make sure dia break lowest shadow sm ah uh, baru tak jadi okey clear eh untuk SOP ni kalau jadi gini TP saya kat L oh ah uh, okay, boleh TP dekat L L ada yang mana tadi dekat cell eh ah uh, high low ah uh, betul lah Ok so kita tengok contoh tapi saya tunjuk dulu lah yang lebih daripada 4 bucu sebab ada orang tanya So kita kena tunjuk supaya dia faham Sekarang ni kita buka kat time frame contohlah saya buka time frame H4 je lah Kecilkan sikit Okay, let's say lah ada lebih daripada 4 bucu Okay, kalau ikutkan kat sini sebenarnya dia dah buat lebih daripada empat bucu. Kalau korang tengoklah, kalau eh. Kita start daripada contohlah, korang start daripada korang ambil high kat sini. High dan sini mula daripada sinilah low dah. So kita tengok eh, mana satu yang buat break up oleh high high dan low low. High high, low low ni break tak shadow high dan low yang kita pilih ni. So kita tengok shadow dia. Okay, shadow high, shadow low. So, kita bakilah shadow dia dulu. Sekejap, saya buang. Okay, untuk shadow low dia kat sini. Untuk shadow high dia kat sini. Sekarang ni, uh, lower low ni break tak? Shadow ni, tak. So, kita tak boleh pilih dia. Automatik ini tak boleh pilih. So, memang dia gagal lah sebagai high dan low yang pertama kita nak pilih. So, next kita tukar high dan low yang baru. Okay, so kita tahu situ dah tak jadi. Kita okay, ambil yang sini pula, high, low high low tengok low dia dah break tak shadow oleh lower low high dia tengoklah dah break ke oleh high high kita check dulu okey high high kalau secara line chart kita lah yang dia break yang kat sini tadi kan secara shadow tak break untuk yang tadi kalau kat sini pula high shadow lower shadow dia buat breakout oleh lower low ini pun buat breakout oleh high high automatik inilah yang kita pilih sebenarnya high dan low high high lowelo ah ha. okey so kalau ikutkan nak tahu dia banyak bucu ke tak so dia high low kat sini pun ada lagi high low dah jadi empat bucu 1 2 3 4 ah ha. dah 5 dah 6 sini Lower low lowelo ada dua betul tak ah ha. tu yang lebih empat bucu lagi dia akan pening kau orang Ah ha, so that's why saya cakap make sure kau orang tak nak pening, make sure pakai empat bucu dah cukup lah untuk newbie. Tapi kalau dah pro tak ada masalah. Kau orang just pakai lebih daripada empat bucu. Ah ha, konsep tetap sama. Kalau kau orang ambil point kau orang nak sell kat sini sekalipun tetap dia tak buat breakout. Dia ada shadow dia kan sampai atas kan. Shadow higher sampai bucu dia tetap tak buat breakout. Ah ha, dia tetap sama. Tapi kalau at least korang lebihkan lah sikit risk korang Jangan terlalu straight sampai risk korang ikut follow sebiji kan Kadang-kadang dia boleh break sikit je ha. So korang macam pertimbangkan lah Okay eh? Sekejap saya cari lagi Ada je banyak sebenarnya Kita cari kat bawah ni Yang lebih daripada 4 bucu Buka Dan encat Okay so kita tengok kat kawasan ni eh. Ha, ni. ni banyak sangat bucu, betul tak? So kita nak tengok secara uh, zoom out dia. Okay, mari kita tengok eh. Kita kena go sikit. Contohlah korang ambil high kat sini dan low kat sini. High, low. So kita check low. Low ni break tak? High ni break tak? Shadow dia lah. Kita so, check low shadow. Okay, kita check. So kita nampak kat sini ada shadow high. Sini ada shadow panel lowest So shadow panel lowest tak break Automatic sini cancel Sini cancel Tak boleh pilih lah Okay so sekarang kita tukar Kita ganjakkan sikit Kita cari yang baru Okay kita cari Ada di sini lah Sebab sini dah jadi high So takkanlah kita nak ambil level yang bawah ni kan Eh uh, jap jap High low ah, Boleh boleh tak masalah Dia yang penting kita kena Satu persatulah Kita kena tengok satu persatu kalau kita ambil kat sini high low high low high high low low tak ada low low betul tak? Ah ha, tapi kalau kita nak tengok low low dekat sini so kita tengoklah shadow ni tadi ini yang dia tak buat break up tu kan samalah kan. Ah ha, so kita ganjak ke atas sikit kita pilih sini high high low so kita tengok high high ni break tak? Okay, so ni dia buat break tapi lower low dia Kita semak Kalau kita semak sekarang Tak break tu tak Sebab high dia kat sini Kita pilih kat sini Lower low tak ada okay, Tapi bila kita pilih dekat sini So kita terpaksalah Ambil yang paling atas ni tu tak Dia punya higher high dia ha, So higher high dia Kita nak pilih yang mana So kita pening kat situ Sebab dia banyak bucu Hai uh, hai kat sini boleh jadi Hai hello Hai hai Kalau korang nak ambil Ambil lah paling atas ni kan Sebab dia bucu paling atas ha, uh, Cuma pening sikit lah Kalau saya pun saya pening Bila banyak bucu ni ha, uh, So bila jadi Hai hello Hai hai Lower low ada So ini masih setup up HNS versi 4 bucu, uh, 4 bucu lebih ha, uh, So kalau korang nak cari buy nanti Korang boleh cari buy dekat sini Hai uh, hello Hai hai Low, way low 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 eh ja Buy bye ha, betul lah ha saya pun dah pening ha jap hi low High low ayai low low so high low eh sepatutnya sell sepatutnya kita kena kira, kira daripada low lah salah ha, tengok saya dah pening silap <laughs> sorry sorry adoi kalau kita nak buy start daripada low ha itu betul apalah Okay, so contohlah kita ambil low kat sini Low Okay, low So, high kat sini Ni saya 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 cuma nak menjawab persoalan tadi lah Siapa yang tanya tu ha, uh, Kalau kan benda ni kita tak ajar pun benda ni Okay, high Low eh low, high ya, Saya sebut lagi Lower low tak ada betul tak? Ha, uh, bila lower low tak ada Automatic dah cancel ha, uh, Dia tak boleh sebab dia dah buat high-high baru So high kat sini tak boleh So kalau korang nak pakai ni juga Pakai low Start daripada high kat atas ni High Lower low ada Ayah high, high pun ada banyak Boleh tak ada masalah So low ni dah tempat korang akan cari buy Sebab dia tak ada pullback kan Boleh cari buy tak ada masalah Itu H&S yang banyak bucu Dia agak pening sikit tak ada cikgu Tak jadi dekat situ ha, Betul tu Itu tadi saya tersilap tadi Tersebut lain pula Sepatutnya nak buy Sebut low dulu ha, Ni kita tersasul Tersebut sell dulu eh. Tersebut high pula ha, So far korang faham tak? Oh tak Saya tak tunjuk contoh yang Satu lagi tu Okay Untuk contoh yang combo tu Okay let's say lah kat sini eh. Dia kadang, kadang pergi Kadang terlepas sikit Ya okay, untuk situasi yang combo macam ni, contoh. <coughs> okay, kalau ikutkan dia punya high dia kita makin dekat kawasan ni lah kan Yang tadi tu kan ha, Contoh lah korang kat sini contoh sini Sampai bucu dia kan Bucu high Okay kan tadi saya ajar Kombo uh, Combo dia dia ada H&S Dan RM lah kalau kita nak sell. HNS dan RM. Okay. Okay, so bila dia pull back tu, kita akan curi lah entry. So korang actually korang dah profit sampai sini. Ah, uh, so pull back yang next, so kalau dia naik balik, korang boleh entry kat sini. Tapi kalau situasi sekarang dia tak pergi lah. Uh, dia macam CPCP -CP je, sikit-sikit je. So kau boleh lah TP korang dekat kawasan ni. Kawasan yang dia pergi reject yang first tu sampai sini. TP ha, Dia pergi sini TP sini So next TP sampai dia break ha, Macam tu je pattern dia Tapi kita cari yang lawa sikit ni Tak, tak kena lah Tak lawa Sekejap, eh. Sebab saya suka cari yang lawa terus ha, Kalau buy ni ada lah Ada ada buy ni Cuma dia tak pergi jauh je <coughs> Okay buy ni kita nampak ada H&S buy dekat low Low high low low high high So kita tahulah first macam saya cakap tadi dia akan buat rejection dekat a uh, dia punya low SNS lah. So second dia akan pergi dekat SM turun sikit naik banyak. Uh, so kita akan ada dua point untuk kita cari buy. So first entry, second entry. So sini TP yang paling jauh lah kalau dia break uh, sebab dia buat high high kat situ kan. sini adalah lower low dia. Lower low make sure dia break kalau dia kalau tak jadi dia kena break lower shadow lah. Sini lower shadow kan. Ah besarlah zone dia. Sini low ha low. Ajak low high low low high high. So korang boleh cari buy dekat sini adalah first entry dia dah naik profit. Second entry dia pull back je senti kat sini untuk cari entry buy lagi sekali. Sebab dia ada SM So kita tahulah kat situ, oh ni adalah pattern combo So kita nampak oh, boleh curi dua kali entry ha, Biasa dia akan memang bagi dua kali entry lah ha, Cumanya waktu ni first entry dia dah pergi jauh dulu Sepatutnya second entry yang pergi jauh, dulu, pergi jauh daripada first ha, Dia terbalik sikit as tu ha, Jadi korang practice dan back atas lah korang akan nampak benda tu Biasa memang jadi ha, Contoh macam ni lah ha, Ni pun nampak jelas sikit Okay, korang tengok eh. Kalau untuk HNS versi M30, high, low, high, high, lower, low. Pull back first. Ah ha, ni TP, sampai sini TP pertama kan. TP yang first rejection, betul tak? So TP1 lah. So second pull back adalah dekat RM. Ni adalah second entry. So kita nampak dia memang cantik dia follow. First dah profit. Second dia naik balik, TP korang sini satu TP eh TP korang ha, dekat sini boleh TP sini TP wajib lah sebab dia dah pergi reject sini kan ah, ha, so sampai lah dia break korang boleh pilih so sesuai so, time frame mana semua time frame boleh pakai untuk setup ni tak ada masalah sebab ni adalah setup pattern je just setup pattern kalau korang tunggu kat time frame besar ah, ha, dia agak lambat sikit lah nak tunggu sebab yelah time frame besar kan satu candle dah berapa jam ni time frame kecil So kau boleh makan banyak sikit uh, Clear tak? Faham tak? Ada macam confused ke? Ah, ya, yeah. itu pun dia pattern engulfing solid Engulfing solid mungkin saya tak dapat cover malam ni kot ah, Tengoklah kalau sempat kan Sebab saya takut korang pening-pening Okey, kita cari lagi. Kita cari je eh. Okay Okey, ni pun ada juga tapi versi dia uh, banyak banyak buculah. Kat sini dia ada high. High, low, high high, low low kan. So first saya cakap first rejection adalah dekat high. Sini lah first Okay. So second adalah dia pull back dekat naik sikit Turun banyak dekat RM lah. Ha, cuma situasi sekarang RM dia ni tak berapa cantik. Ha, so RM um dah. So elakkanlah kalau boleh. Dia boleh ambil tak ada masalah. Tapi macam saya bawa perasan oh tak cantik dah pula. Ha, so kalau korang nak ambil tak ada masalah lah. Cuma saya saya suka RM yang sangat cantik. Naik sikit turun banyak tu clean. Ha, biar dah clean kan. Tapi untuk SOP ni dia still follow dia reject dekat uh, RM ni Dia tetap turun Dekat kawasan ni Sebab TP First rejection TP dia dekat sini kan Dia turun sampai sini dia, dia mampu reject Lepas tu Waktu dia ambil order Dekat sini Dia patah balik Dekat TP yang First dia reject tu uh, So yang penting Korang nampak Dan faham Dia punya flow dia tu uh, Flow dia tu Kita nak sebenarnya So kita cari lagi okay, Sabar dia. Alhamdulillah semakin faham, cuma perlu praktis. Betul tu. Dia kena praktis lebih sikit. Bah, ada student saya Setiap kali weekend je Dia screenshot Beratus-ratus Screenshot Berdasarkan setup yang dia nak lah Kalau agrafing Dia screenshot lah Agrafing Kalau asianis Dia screenshot Asianis sebab banyak So tu dia punya effort lah Jadi result dia Sangat memberangsangkan Dreamview Cikgu berbayar ke? Betul berbayar Amit yang package murah lah Ada yang sebulan 80 ringgit Tak silap saya ha, Tapi boleh replay So korang boleh practice Kat sini Ok contoh saya cari lagi eh Dia ada banyak cuma saya Nampak tak nampak je lah Buka time field lain Convo M15? Ok kita cari M15 M15 Ok Ok terlepas dah Seri, ah ni ada Okay, so korang tengok eh Kita replace sikit Haa ah. Okay, so kalau korang tengok pattern dia Kalau nampak kat situ hash kan Dia banyak bucu kan, dia ada high Dia ada low Ada high, ya high Ada low, low Tapi semak low, dia punya low shadow dia dah break oleh body lower low ke tak dengan high high pun samalah kita check dulu buka candlestick ah uh, dah break shadow dia tak ada panjang so kita tahulah dia punya breakout dan HNS ni masih valid kita sebut sebagai HNS lah untuk setup macam ni so situasi sekarang dia ada uh, RM kat sini naik sikit turun banyak okay, so kat situ ada RM so apa yang kita tahu sekarang ni dia kena buat First rejection dekat first entry ni Kita panggil first entry lah Ataupun first rejection So second rejection Kalau dia turun Dia naik balik kawasan RM Sebab ada RM pula kat sini ha, Make sure ada RM lah Baru dia boleh turun lagi sekali So TP korang-korang boleh pakai kat First rejection yang tadi tu ha, So kita tengok dia punya pergerakan dia Okay so Saya marking jap 2 point lah saya marking Satu ha, Sini ada RM 2 Okay, buka candlestick tadi So first rejection, okay dia dah reject So TP korang sini sendiri dia mampu reject sampai sini kan Okay so second rejection dia pergi so TP korang sampai sini je ha, Dekat yang first rejection tadi Okay saya tunjuk balik First rejection dia mampu reject sampai sini So kita tunggulah sampai dia naik balik sampai dekat uh, RM ni So dia naik touch dan kita akan TP dekat first rejection tadi sampai sini je uh, So kalau korang, korang nak hold sampai dia break lah uh, Okay eh, clear lah, eh. yang penting korang faham dan nampak pattern dia Okay uh, Cuma yang ni dia sayang lah, dia sikit lagi nak kena Kat sini pun ada juga setup tu Okay kita tengok balik eh kat sini, ada hash juga ada high Low Higher high Lower low So entry first kat high lah Entry second dekat RM Sini RM Nampak tak Naik sikit turun banyak Ada RM Sini adalah high Sini ada RM So first dekat high Second adalah RM punya So cuma sekarang dia punya first tu Kita dah nampak dia pergi jauh uh, Eh sikit lagi Oh kat sini Itulah Saya so, marking kat situ ni Ha, ah, So first tu dia reject jauh sangat. Sepatutnya dia first ni lah kena reject sikit, reject sikit. Ambil yang second ni baru dia pergi jauh. Ah, ha, sepatutnya dia kena break dekat yang first rejection tu lah. Ha, sekarang ni first rejection dia dah sampai sini. So macam tak best lah takkan kita nak tunggu naik sampai sini GP kita dah makin jauh balik kan kat sini balik ah, kan. ha, Ni pun beza dia dah 100 pip tapi yang penting korang dapat point tu dulu Faham tak point tu? So far clear tak? Ada macam terkurang point ke kadang, -kadang saya terlepas pandang Faham cikgu Kena study lagi ni Betul tu memang kena study sikit Dah apa-apa pun kena tanya lah kalau tak faham Sebab saya tahu ada yang newbie dia tak berapa faham kan Ini nah, sebab benda ni dah banyak kali dah ulang dekat YouTube, dekat kelas So at least korang tahulah mana yang korang silap Dan dapatlah faham sikit lebih daripada satu ke dua poin yang baru ke ah, ha. Okay eh Cikgu kat hash hash tu ada 2RM Dekat-dekat pula tu boleh consider strong Boleh tak ada masalah Yang penting uh, carilah RM yang fresh Kalau tak fresh kita tak payah pakai Macam ni ada dua kan tadi kan mesti tunjuk ke atas ni eh ha, so kita cari yang fresh saja kat sini naik sikit tu banyak boleh consider RM tapi macam saya cakap RM at least ah uh, first cari yang fresh second cari yang ah uh, satu at least satu ratio triple lah triple kalau double boleh je cuma saya lagi suka triple triple size ah ha. Macam ni nak kata satu tri, satu ratio dua pun tak sangat. Ah ha, dia macam tak apa nak double kan. Kalau saya ukur lah contoh saya ukur sini sampai sini. Sama tak panjang sini uh, sampai bawah ni. Ya dia macam lagging sikit je. Ya. Padahal komputer ni processor laju je. Ah ha, apa tak? Double pun tak sampai kan. So kita jagalah ambil RM yang tak sampai double tu. HNS kena tengok banyak kali Betul Kena practice ah ha, Nanti korang nak belajar BSM lagi BRM lagi So make sure korang practice dan master dulu S uh, SMRM dan HNS Cikgu mana nak refer first touch ni First touch ni teknik yang SMRM tu Sama je macam saya ajar tadi ah ha, Mungkin Andy masuk lambat kan Masuk lambat kelas Nanti tak apa boleh ulang balik video saya ah ha, Sebab kalau saya nak ulang balik Dah macam jauh sangat kan? nak ulang kan HNS tu pasal body B-O-H-H-L-L Poin baru saya belajar malam ni eh, InsyaAllah Alhamdulillah jam Terbaik tak apa yang penting uh, Cuba le lah practice dan buat profit uh, Kalau dia tak jadi Cut loss je So at least Korang tahu Bila setup ni ada First entry adalah dekat high Kalau korang sell Bila first entry dekat high Korang jangan expect dia boleh pergi jauh uh, Tu first point yang saya nak cakap korang lah So bila ada RM kat situ, ah itulah tempat yang korang nak makan banyak sebenarnya. Ah so bila korang tahu dekat situ risk korang akan lagi kurang. Sebab korang tahu korang entry dekat kawasan high berbanding high high berbanding dekat high ni. Ah high dengan high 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 lah paling low risk untuk kita entry sell. Betul tak? Hihi, favorite saya HNS ni Thank you belanja new SLP, Sama -sama. Tah, base -base ni SFP cikgu Sama-sama Dah, biasa-biasa ni Tentang tu ID pakai lagi lagi gempak kan ah. Ha. belajar dengan cikgu baru saya faham HNS Sebelum ni tak faham Alhamdulillah So harap berbaloi lah join kelas Sebab saya lebih kepada Ajar benda yang membuka minda korang ah, ha. Sebab kadang-kadang orang luar ajar dia tak apa nak spesifik So itulah tugas saya untuk Bantu korang Fahamkan lagi Fahana kata sekarang Saya lagi jelas dengan Syedna Cikgu Sebelum ni banyak kali dibas Tapi rupanya ambil SMRM Betul tu So kita nak elakkan lah benda yang kita selalu silap ni So at least korang nampak Oh baru nampak So kita boleh take note dan kita apply Mana tahu rezeki ke Ah tiba dapat 1 juta pula Okey, boleh insya-Allah. Memang berbalu cikgu, cikgu yang sebelum ni banyak bagi contoh yang tak masuk akal. Betul tu. Saya setuju cikgu. Terus cikgu terus tunjuk aja tanpa pusing-pusing, memang faham padu. Terima kasih. Yang penting korang back test lah. Ha, sebab biasa kalau korang dengar ni memang korang faham. Tapi bila korang back test, Ha, waktu tu korang akan Berseorangan lah ha, So korang kena banyakkan bertanya Sebab tu saya buat Group discussion ha, Lepas tu kalau korang nak tanya Kalau korang nak tanya saya Just mention je nama saya tu ha, Kalau nak tanya kawan Just mention kawan-kawan korang lah Dalam tu Kalau nak entry ke RMSM Boleh pakai CM Dengan time movement ke? Boleh Tak ada masalah Tapi saya Kalau SM RM first touch Tak payah tunggu pun CM ataupun time movement <coughs> Tapi kalau korang nak sangat tunggu Pakailah cmm si M1 Atau Quad M5 ha, Itu pun dah okey dah untuk first touch Cuma kadang-kadang dia macam Lambat sikit lah. dia tak berapa nak sharp kan Time movement tu itu tu nanti saya ajar Tapi kalau nak tengok video saya ada bagi Semua dah siap lah sebenarnya Dalam menu klik Semua video dah ada lah Tinggal nak tengok aja. Cikgu macam mana nak dapat graf untuk backtest test ni Dia ada dua benda Satu pakai mt 4 punya backtest test Simulation lah kalau kita sebut So dalam group ramai je dah bagi simulation free ha, Nanti korang boleh tanyalah dalam group Satu lagi pakai trading view Trading view ni korang kena bayar sikit lah RM80 sebulan tu tak silap saya Ah ha, tu berbaloi lah untuk korang backtest kalau korang ni macam full time trader ke Ah ha, So korang sangat sesuai lah untuk, berbalu, uh, untuk langgan tapi kalau korang macam rasa beban, korang share lah dengan kawan-kawan Duit kan, at least separuh-separuh ke dengan kawan-kawan Ah -kawan. ha, tu lah, abang Edi ada share simulator. Ah. Ha. Banyak cakap pasal CM dan TM kena habiskan video. Betul tu. So korang jangan lambat-lambat nanti -lambat, -lambat lah, tercicir pula, betul tak? Jadi, kita nak biar on point lah kita nak biar satu hala biar semua orang faham benda yang sama so at least tak adalah tercicir kat belakang nanti kita dah belajar sampai ICM hujung tu baru nak tanya SM tu apa cikgu lah sakit lah yang tu kan ah, so kita tak nak lah terpaksa ulang-ulang benda yang sama ok cikgu pakai teknik mana kalau untuk ni saya pakai pattern ni lah Ha, ah, kalau SMRM itu yang sebijik saya ajar tadi pakai SMRM cari yang fresh first touch tak ada lepas tu ada sokongan tu dah cukup dah benda tu uh. so kalau engraving kita akan ajar next class lah sebab malam ni saya macam tak sempat sebenarnya. kita tak payah lama-lama sangat kan. video nanti korang lama sangat video korang macam ada bosan pula tengok video dah lama kan uh. <coughs> okay. Ya, saya saya bagi recording ni nanti. So sekarang ni a apa ID dalam ni ke? Ah ha, Encik Eddie, Tuan Eddie, Suzaidi. Ada tak dalam ni? Ada. Okey. Minta abai ID bagi lah tips dekat kawan-kawan. Kita buka voice note jap. Jap eh. Ah ha, ni kawan-kawan ramai dalam ni. Ni Tuan Eddie kita selalu perform kan. Okay, cuba try try uh, unmute boleh tak? Ada ada ni mic ni boleh pakai cuba try. Ah, tu boleh. Kita minta tips kawan kita seorang. Assalamualaikum. Oh, salam. <laughs> Okey. Tips minta macam ayat. mana tu Jigo? Okey sebab kalau kita dalam ni ramai yang newbie, ramai yang baru nak apa struggle ataupun ramai yang dah konsisten tapi dia tak boleh nak grow lagi. So kita nak minta tips lah daripada Encik uh, Eddy, Tuan Eddie. Uh, macam mana Tuan Eddy boleh grow account, uh, macam mana tuan boleh manage account ke ah uh, okey, tuan boleh mulakanlah. Um oh, kalau pasal manage account juga uh, saya disiplin Okay. Uh, misal contoh je eh? gue. Uh, disiplin saya, uh, cut loss, saya akan tetapkan uh, antara 20 hingga 30 pips macam tu. Oh. Uh, take profit pun selalunya saya akan tetapkan dalam lingkungan macam itu. Okay. Uh, lagi satu, saya jaga diri saya sendiri, saya tak buka leverage besar. Oh, Ah ha, tu satu lima ratus macam itu kan ha, ni sebab satu lima ratus leverage hmm. jadi kalau saya nak tekan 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 dia dah sekat lah ha, betul tu <laughs> okay, itu poin yang bagus lah untuk korang ikut nanti okay. Hmm, kalau saya letak leverage satu dua ribu memang saya tak ingat dunia tu tekan hmm. betul tu <laughs> Biasa tu ID pakai teknik apa eh? Kalau untuk combo semua ni Yang sekarang buat Okay, saya selalu cikgu saya tengok time frame besar cikgu. Okay. contoh time frame besar saya ni saya sendirilah personal eh. Saya akan tengok pada SM, RM, hmm. SEG, Harami. Saya okay. tengok dekat S4 dengan daily. Lepas tu saya baru saya turun lower time frame H1 sampai M5. Uh, M1 saya tak tengok, saya tak pandai tengok M1 cikgu macam terkabur saya pening. Hmm, betul tu. Okay, saya uh, saya akan low, lower time frame h 1 sampai M5 saya akan tengok uh, gabungan setup yang lain macam macam Cikgu kata combo um, HNS uh, breakout momentum breakout hmm, tapi yang paling saya suka kalau saya jumpa breakout itu. Oh, oh breakout. Ha, uh. oh breakout. Uh, BM1, BM2, BM3 kan Dia datang hmm. zone Soon je turun jauh oh, Okay, okay, faham oh. uh, Dia Jadi tu fake up ni Dia berpunca Fake up ni dekat situ HNS Tapi hmm. punca sebelum HNS Daripada fake up ni Dia akan buat Banyak bucu sebelah tu Sideway ah. Uh, betul juga? Ah, betul, betul uh, Jadi Dekat situ lah Selalunya kalau Kadang yang buatnya dia bila jumpa yang sideway macam gitu dia nak buat H&S high low high high low low tapi sebelah kiri dia sideway selalunya dekat situ H&S tu dia akan libas libas ke atas untuk bentuk BM2 macam tu lah selalunya hmm. jadi saya kalau H&S berpunca dari sideway saya akan hati-hatilah okey faham Hmm. Macam Mila contoh yang kat sini kan. Ni pun Asian Asset Wi kan. Uh, ha. Dia buat BM1, BM2 uh, sampai BM3 dia break. Ha tu. Oh. Okay, BM1, okay. BM1 kalau kalau sana apa uh, dia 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 libas tu. <laughs> hmm. Betul betul. Ha. Uh, BM tu apa cikgu? BM tu breakout momentum Tapi dalam syllabus fake out momentum lah uh, Tu nanti kita ajar uh, Ah, tu ID. Ada orang tanya lagi. Dia kata, sekejap eh, saya tanya. Ada dikata kata dia tips macam mana nak elak floating terlalu besar kalau zone tu besar. Okey, kalau nak elak floating, kita tunggu confirmation lain tu tu eh. Uh, okay, zone SM atau RM yang zone besar Okey, okay, Kalau kita risau nak masuk floating Contoh zone tu 40 pips eh. contohlah kan Okay, kalau di nak, float, nak floating, kita tunggu dia buat satu confirmation. Uh, boleh rujuk dekat video Madan. Candlestick movement CM. Oh, kan. Oh, kan video Madan. <laughs> video apa ya? <itu? laughs> video Madan. Ya itu Madan. Okey gak, menarik gak oh, video dia? Ah, uh, menarik juga. Okey, pasal okay, so, uh, uh, atau tunggu pet, satu pattern yang lain jadi contoh dekat time frame M5 lah boleh tunggu M5 kadang dia buat satu pattern H&S kecil dekat situ dekat M5. Oh. Jadi uh, kita boleh entry kod confirmation pattern kecil lah. Kalau takut floating besar. Hmm. Hmm. Sebab so, macam cikgu tunjuk tadi hmm. bila dia nak buat H&S a uh, contohlah sell kan high low, high high low low. Hmm. Uh, dia kena break betul-betul butuh -betul, uh, uh, shadow low tu kan. Itu hmm. uh, tu jadi dia satu confirmation lah kalau dekat time frame M5. Kalau kita uh, tapi dalam zon contohlah zon RM lah tu kan 40 feet punya zone tu dia pergi M5 ha, contoh dia buat HNS macam gitu kan ha, yang dah solid macam cikgu tunjuk tadi SOP yang cukup break apa semua ha, itu boleh guna confirmation tu lah kalau takut untuk floating besar lah hmm. oh, okay, saya faham so dalam HNS tu ataupun dalam zone RM tu ada M5 punya HNS lah untuk kita entry kan ha. hmm. Okay, untuk okay juga untuk low risk kan setup selain pakai CM uh, tu sesuai lah untuk kawan-kawan kita siapa nak pakai macam tu <coughs> ada orang tanya favorite teknik tuan Eddy ni yang mana? <laughs> saya scalper, saya HNS uh, backup momentum BSM, BRM uh, so korang tak nak eh, jangan lupa Uh, <coughs> lepas tu last, last soalan tu Eddy boleh ke? Eh? Boleh boleh Ya, okay, orang tanya nama dia Muhammad Di. Ditanya berapa lama nak mahir teknik ni tuan. Uh. Ah. <laughs> dia <laughs> uh, dia macam mana dekat. Dia bergantung pada orang. Saya saya faham. So, pasal mm. apa saya banyak kawan-kawan yang dah PM saya minta tunjuk ajar. Ada yang saya tunjuk sekali dah faham. Ada saya yang saya kena tunjuk berkali-kali-kali-kali -kali -kali, baru dia faham. Dia pemahaman setiap orang ni berbeza. Betul tu. Macam contoh cikgu ajar dah ramai-ramai macam gini okay. ha, Mungkin ada yang masih belum dapat lagi tangkap Jadi dia pada pada orang lah pemahaman hmm. Tapi pun bergantung pada usaha juga cikgu Saya okay. okay pengalaman saya, saya jadi student cikgu Daripada bulan 4 itu hari okay. Sorry. Ha, apa, tapi saya push, saya push diri saya, saya push hari-hari, hari-hari saya back test saya tengok video hari-hari selama sebulan dinding bilik saya tampal segala macam apa PT-PT MSOP tu penuh dinding bilik saya tampal saya push se dan saya, jadi dalam masa sebulan tu saya dah dapat tangkap semua teknik lepas tu kebetulan bulan lima sebabkan pandemik saya pun hilang kerja oh. automatik saya FTT Alhamdulillah. Ada hikmah lah kat situ betul tak Tuan Hadi? Ha ya Alhamdulillah jumpa dengan guru yang betul. Alhamdulillah. Itu berkat usaha lah kalau kau ikutkan itu semua bergantung kepada usaha betul tu. Hmm. Okay, apa apa terima kasih Tuan Hadi sebab bagi tips. Ah, tak maaf ganggu. Saya <laughs> masalah lagi. Okey, ni sekiranya saya ambil tips jugalah Halal lah, mohon halal lah. Saya patut tanya cikgu mohon halal yang ni Eh, tak apa. Sentiasa lah. InsyaAllah. Okay. So, uh, so untuk rakan-rakan kita, rakan -rakan kita semoga menjadi manfaat lah kat korang. Uh, dan semangat untuk korang grow account. At least tak grow pun mesti buat duit lah. Uh, janganlah korang target nak tapai juta. At least korang buat profit dulu. So bila korang dah biasa buat profit, korang baru dah target untuk grow account korang berapa yang korang dah. <coughs> Okay. So, saya rasa itu sajalah untuk malam ni. So, korang rasa okay tak? Dapat tak apa-apa tips malam ni untuk ilmunya? Dan tips daripada Tuan Eddy? Ha. Senang dengar suara Tuan Eddy. Ha, betul tu. Jarang dengar suara. Apa-apa <laughs> pun terima kasih lah sebab ramai yang join. So, saya rasa macam uh, apa terharulah untuk yang siapa yang dah lama belajar pun tetap join kira saya ucapkan terima kasih sebab korang masih setia dengar sebab ada kadang-kadang macam biasa dah belajar ni kira macam ada buat apa join benda sama ulang betul tak ha uh, so kita rasa appreciate lah kat situ siapa yang tetap steady maintain kat sini Okay semua mantap. Apa-apa pun korang jangan lupa backtest eh. Video ni saya akan bagi esok atau lusa uh, tambah kekayaan bukan untuk kaya siapa tu okey betul cari kaya <laughs> okey semua so ah oh, ada orang tanya pakai broker apa saya biasa pakai JMI dengan Just Forex sahaja terima kasih semua so malam ni kita akan end live lah ah so korang apa-apa korang tanya dalam grup okey baik semua assalamualaikum Assalamualaikum. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Okey sama. Terima ah, okay, kasih <laughs> cikgu. semua. Terima kasih Okey okay, wait. boleh baik. Sama Terima kasih cikgu. Okay, sama semua. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam cikgu. Terima kasih. Thanks cikgu. Good night. Alright. Good night. Terima cikgu. Okey. Terima kasih cikgu. Baik sama.